tu. Okey boleh. Okey bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah dah recording in progress. So should be okay. Ah uh, okay thank you siapa-siapa yang remind. Ah uh, malam ni bersama saya lah. Abah Fukan ataupun Ahmad Farizul. Sedikit sebanyak uh, saya merupakan seorang remiser HP Investment di USJ Taipan. Sedikit sebanyak saya akan cuba kongsikan Uh, tentang uh, platform punya cara nak order CQG macam mana nak apply demonya, macam mana nak link trading view, macam mana serba sedikit order nak dekat trading view dan kemudian kepada ASGTS GTS uh, desktop lah. Okay, first of all, uh, nak tanya, uh, Cik Nurizan ada rekod eh. Okay, um, nanti kita akan sharekan juga recording tu. Nak tanya uh, dalam kejap saya nak tengok berapa orang ni semua ni jumlah participant kat sini. Okey kat situ nampak semua. 88. Okey. Dalam banyak-banyak ni uh, semua ni 85 orang attendees ni. Siapa yang pernah pakai ataupun dah pernah pakai ataupun dah tengah pakai memang sekarang ni platform dia AS GTS. Boleh sahut sikit kat chat tak? Nak nak roughly nak tengok yang mana banyak. Saya saya okey. Saya mau buy AS okey pernah pakai. Saya dah pakai AS yes, okey. Alright. Okey sama juga. Nak pakai, alright, okay. Ah, uh, cipta dia juga saya, okay. Dan nak tanya juga, siapa yang pernah pakai CQG ataupun sedang memang menggunakan CQG? Okey. Cik Johadi, Cik Ilhan, Cik Rosanwa. Yes, betul. Baru dapat. CQG tapi order yang basic-basic. Akan pakai. Okey, insyaAllah. Okey. Nak tanya lagi satu. Siapa yang dia pakai CQG, dia link dengan trading view. Dan dia pun key in order dekat trading view sahaja. Cik Johadi. okey. kau oh, tak ramai eh maknanya yang pakai akan pakai juga insya-Allah okey saya key in order dekat trading view okey alright alright okey so far saya nak no, nak no okey uh, so far sebenarnya the best yang paling senang cara key in order dekat trading view tapi CQG pun tak kalah kalau kata kita tak link, kita in dekat CQG pun mudah. Area sahaja yang dia uh, ada satu tahap kesusahan sikit lah. Tapi masih lagi boleh pakai. Okay. Alright. So hari ini saya akan terangkan tiga-tiga ni lah. Okay. Yang pertama sebelum saya terangkan pasal platform. Uh, anda nampak dekat skrin ni ada satu uh, gambar rajah uh, cat kecil Lepas tu dekat sini harga 4850 ni ada market price okey lepas tu dekat bawah ada buy limit lepas tu ada sell stop ada SSL SSL ni sell stop limit okey saya beritahu apa perbezaan stop limit dengan sell sell stop limit dengan sell stop sahaja okey dekat atas ada buy stop ada buy stop limit dengan sell limit Okey, Cik Asmuni tanya kalau tukar tu biasanya ambil masa dalam 3 ke 5 hari bekerja. Kadang dapat cepat, kadang dapat lambat. Kita pun tak boleh nak janji sebab HQ kita is very tight. Uh, uh, operation dekat HQ kan. So kita dah push pun kadang-kadang ambil masa jugalah. So it depend dengan volume pada masa tu. Tapi uh, saya boleh cakap 3 ke 5 hari tu kalau tak dapat tu ah uh, memang kita kejar habis-habisan lah. Okay. Alright. Uh, So dalam order type kita kita terangkan sikit pasal order type dululah sebelum kita pergi kepada uh, real demo situation untuk order. Okey, dalam order type yang perlu kita tahu dia ada market, dia ada stop, dia ada stop limit, dia ada limit. Okey, yang paling mudah adalah market order. Okey, market order macam mana? Dia dekat tengah-tengah dekat sini kan dekat current market price kita tekan buy dia terus ambil market punya harga terus buy dapat apa yang seller bagi kita ambil okey kalau kita tekan sell market dia terus sell dekat harga market price apa yang buyer tengah queue itulah harga yang kita dapat yang yang kalau ikut market nilah dia cepat mudah pantas cepat uh, cepat dapatlah maknanya tak perlu queue okey yang kedua, buy limit ataupun sell limit. Okey. Buy limit boleh zoom ke cikgu? Zoom apa ni? Yang ni. Kenapa tak nampak ke? Buka pakai handphone eh. Sebab ni dah agak besar ni kalau ni. Kalau ikutkan, jap saya tak tahu yang ni boleh zoom ke tak. Kalau pakai ni. Tahu lah pula function dia ni kalau dia boleh besar kan. Sekejap eh. Kalau saya nak ambil yang gambar yang apa ni. Sekejap. Saya cuba. Saya cuba. Uh, Ya, eh. Saya cuba. Klik atas kiri kotak. Oh boleh. Sekejap. Klik atas kiri atas kotak. Di mana ya? Eh, uh, kanan. Kat tools kot. Option kot. Eh, bukan. Yang ni ke? Ni razor Ini Dia bukan. maximize yang ni dia ada atas kanan tepi atas tepi atas alamak yang mana dia ada nama apa dah gambar kotak ke oh yang ni kot window ini bukan ni pun nak snipe oh ini maximize yang ni maximize yang ni ni tak boleh tarik juga gambar dia tetap sana ni Sekejap, saya cuba satu-satu cara. Sekejap eh, sekejap eh. Ha, ah, itulah ingat nak buka picture dia. Sekejap. Sebab so, saya dah tutup ni tadi ni. Sekejap eh. Saya nak ambil original source dia. The picture. Ah, ha, okey. Ni tutup dulu. Okay. Ah, ha, nampak tak? tak nampak juga, tak tahulah. Alright. Okay. Uh, lepas tu, uh, okay, market price macam biasa, dia terus dapat. Senang. Uh, limit order. Limit order ni, buy limit, sell limit. Okay. Siapa yang dia pernah pakai, uh, pernah pernah trade saham, order yang dia biasa masuk tu adalah limit order lah. Maknanya kalau dia nak beli, dia beli bawah daripada harga market. Ha, dekat bawah lah sebab tu buy limit ni dekat bawah. Bukan dekat atas. Ha, sebab kalau dia beli buy limit dekat atas, dia akan match dekat market price. Okay? Faham eh konsep tu? Sama juga kalau kita nak sell. dia konsep dia kita nak sell, sell limit ni macam kita nak sell sesuatu, kita nak jual dengan harga yang lebih tinggi. So maknanya kita queue dekat atas market price. Kalau kita sell limit dekat bawah market price, dia akan automatically match dekat current market price. Okay. Berbanding dengan stop. Okay, stop ni kita kalau nak beli tapi nak beli dekat atas. Nak beli, tapi nak beli dekat atas market price. So, kalau kita pakai buy limit, kalau kita pakai buy limit ni, dia akan terus match dekat market price. Tapi kita tak nak, kita nak harga ni. Konon-konon dekat sini breakout point lah. Kan? Kalau dia break kat sini, dia terus naik. Contohnya, itu kita pakai buy stop ataupun buy stop limit. Kalau untuk entry sebaiknya sebenarnya pakai buy stop limit sebab kalau kita pakai buy stop nanti takut gap dia dapat harga tinggi sangat. Kalau stop limit kita ada limit. Kita set kan, kita letak range limit berapa yang kita nak. Okey. Ah sama juga konsep kalau sell stop. Sell stop ni kalau kita nak sell position bawah daripada market price. Sebab apa kita tak pakai sell limit? Sebab kalau kita pakai sell limit, dia akan terus match market price. Faham eh? Jangan confuse. So simpan gambar rajah ni snap. Begitu juga dengan konsep kalau kita nak buat stop loss. Okay? Nama pun stop. Okay? Dia ada reason. Nama dia stop. Okay, kalau kita ada sell position, kita letak buy stop ni dekat atas. Kenapa? Kalau kita sell, kita nak harga jatuh. Baru dia jadi untung lah. Okay? Kita letak buy limit as dia punya TP lah. Kan? Okay. So macam mana nak letak stop loss kita menggunakan buy stop punya order supaya kalau tiba-tiba dia tak jatuh kita sell kita nak dia jatuh tapi dia naik kita nak dia cut dekat certain level so kita letaklah buy stop dekat atas kenapa kita tak pakai buy limit sebab kalau kata pakai buy limit dia akan match dekat current market price so kena tahu konsep limit order dia mesti kat bawah kalau buy kalau sell dekat atas daripada market price Market price, current market price selalu dijadikan rujukan lah. Ha, kena tengok market dekat mana, harga dekat mana, baru kita key in. Okay? Faham konsep dia? So, sama juga kalau kita ada buy position. Kita buy, kita nak harga naik. Okay? Bila kita nak harga naik, kita letak sell limit as a TP lah, target price dia. Kalau harga tak naik, jatuh. Kita mesti nak letak sell stop sebagai stop loss kita. Okey. Apa beza stop dan stop limit? Okey, sebenarnya dia punya dia punya function lebih kurang sama. Okey, lebih kurang sama. Cuma kalau stop sahaja dia mempunyai 40 tick range automatic. So jadi dia lebih bagus stop ni lebih bagus untuk dijadikan stop loss. Okay? Tetapi kalau macam sekarang market tu volatile, gap melebihi daripada 40 40 point, tak tak guna pun, tak boleh buat apa pun kalau letak stop loss sebab tu kalau kita baru-baru dan tak biasa lagi dengan market CPO, kalau boleh jangan overnight dululah. Ah sebab market sekarang sangat-sangat volatile. dia punya gap kalau dulu main 40 50 point sekarang 150 point 250 point dia punya gap. 250 point dah equivalent equivalent uh, apa nama profit or loss sebanyak 6000 uh, 6250. So kalau kita margin pun anggam mati habislah account. Sebab apa? Sebab saya dah letak stop loss tapi tak boleh sebab dia, dia akan still melangkau. Kena tahu eh ini. So market volatile uh, stop order ni dia mempunyai automatic range sebanyak 40 tick saja. Contoh, kita letak 4,900. Stop loss. Stop itu akan kena dalam 4,900 ke 4,940 saja. Kalau lah tiba-tiba price buka lagi tinggi daripada 4,940, dia tak kena. Okay? Kena manually tutup lah. Kena jagalah. Sebab itu, kalau kita masa pagi masa petang, masa malam, masa opening price tu kita kena tengok, kita kena jaga. Walaupun kita ada stop loss, jangan rasa selesa sebab price boleh gap. Okey, berbeza pula dengan stop limit. Stop limit ni sebenarnya lebih sesuai untuk entry. Ah bukan untuk stop loss sebab entry kita boleh letaklah range dia sebanyak macam stop order dia 40 tick otomatik. Kalau stop limit dia kita boleh set 5 tick ke 4 tick ke 3 tick ke dia punya range. So kalau kata kita punya entry tu gap tak ada lah risiko kita tinggi sangat. Tak dapat tak dapat lah entry saja kan. So kita lost opportunity. Tapi kalau kata aku nak juga aku nak juga then nak set limit range tu sampai 80 pun boleh. Stop limit dia boleh set sampai 80. Ha, itu kelebihan dia sebenarnya. Okay, kalau busa kita dah check dengan uh, busa pula. Kalau CPO kita dah check dengan uh, busa, uh, AC, Uh, kita punya HQ dia beritahu stop limit dia boleh range sampai 80. Okay. So sebenarnya function untuk stop loss dia lagi lagi besar lagi bagus tapi tapi sekebanyakkan orang akan menggunakan stop sajalah. Stop limit ni kita boleh kita boleh set sendiri range dia. Okey. Dan kalau menggunakan stop limit untuk buat stop loss sebab payers tak ada stop order. Payers ada stop limit saja. So kita kena buat range yang besar lah. Kalau nak buat range yang besar sampai 40 ataupun 80 tick sebenarnya lagi bagus. Uh, tapi kadang-kadang kalau saya sendiri jadi trader pun saya pun takut nak letak range yang besar. So saya akan letak range yang saya comfortable. Tapi kalau dalam keadaan market volatile macam ni kita tak boleh nak letak 5, 6 tick tak boleh. At least you kena letak 10, 20 tick baru selamat. Sebab keadaan price yang laju akan menyebabkan stop loss anda tak kena. Okay, so anda kena tak range yang besar kalau pakai uh, apa nama AS GTS. Okay, faham ya eh? lebih kurang sedikit sebanyak tentang uh, order price. Sebab ya ini saja pun kalau kita nak cerita detail apa kelebihan dan kekurangan dia akan ambil masa juga. Ya ini kalau siapa nak uh, apa nama nak Uh, lebih penjelasan detail dengan bacaan dia apa semua boleh boleh tengok YouTube saya yang yang dalam tu ada video yang lama ada penjelasan uh, kenapa buy stop dia macam ni kenapa dia boleh slippage kenapa sell limit uh, dia apa nama uh, kita kita queue boleh tak dapat sebab sebab harga tak kena dan sebagainya lah uh, itu lebih detail okey ini kalau nak cerita ni kita tak sempat nak pergi platform nanti okey so sebab itu dalam konsep penggunaan trading platform kita perlukan kadang-kadang platform yang lebih, lebih canggih sikit sebab untuk memudahkan kita. Kalau konsep dulu-dulu uh, traditional punya trader dia memang kena tahu semua jenis order type. Kalau sekarang kalau tak tahu sangat pun sebenarnya tak apa sebab kita dibantu oleh sistem. Okay, kita dibantu oleh sistem. So dah macam style sistem yang macam okay kita masuk entry kat sini, letak tak TP, letak SL. So jadi kita tahu kalau kita buy TP kat atas lah, jangan TP kat bawah pula. So kalau tak nanti dia salah lah. Ha? Okay, uh, itu basic, basic, basic apa orang kata basic knowledge lah. Okay, first kita pergi kepada CQG dulu. Cara nak apply CQG macam mana? Nak apply CQG demo, I mean. Uh, kalau siapa-siapa nak testing ke apa dulu. Okay, ni CQG demo eh. Uh, boleh pergi dekat link ni. Apply je dekat situ. Tekan isi nama apa semua. Dia akan bagi satu minggu demo. Demo punya... Uh, apa nama? Uh, function lah. Dalam masa satu minggu saja sebab uh, data data feed dia tu berbayar sebenarnya dia orang dia orang dia orang bayar kan. Sebab tu dia bagi limited time. Sekala kata kita rasa tak puas. Nak lagi. Kena register lagi demo. Pakai email lain pula. Ha, okay. Tetapi demo tak ada CPO. Sama juga. AES GTS demo pun tak ada CPO. So kita kena testing dekat crude oil ke. Soya bean oil ke. Ha, kita try kat soya dekat dekat crude oil lah. Senang laju. Semua nanti tengok kan. The concept is the same. Cuma dia tak ada CPO. Kalau live nanti adalah CPO. Okey, sebab kita nak belajar cara nak kit noda dan sebagainya saja. Okey, tu cara nak demo. Lepas tu bila kita buka demo dia serabut. Dia akan keluar macam ni kan. So kita boleh susun balik sini, kita boleh pangkah ni semua tutup, jadikan kosong, kita susun ikut kita punya apa nama? Uh, needs lah. So kalau saya mungkin saya nak news-news ni apa semua tak nak susun so, pangkah dia. Macam tu, macam tu. Okey. Uh, lepas tu uh, chat ni mungkin saya nak tak apalah chat kat sini pun tak apa dia order kat sebelah sini pun tak apa dekat bawah ni yang penting ada account summary order workings order fill position dengan percentage sales sebenarnya kena tambah satu lagi kena tambah order kita masukkan je tab dia tu Jadi kalau dah ada, kalau tak ada, just ikut je kat sini sebab semua kita boleh masukkan kat sini. So, kita tambah order kat sini. Okay, ni dia punya quotes dekat sini kita boleh tambahkan lah kalau kita macam nak CPU kan ha, dia tambah kat sini je macam kod dalam CQG kita akan kena gunakan MPO ha, MPO kalau sekarang kita pakai ME ME dia punya kod K 22 ha, tapi, tapi tak ada lah nampak? dia kosong sebab CPU tak ada dekat demo dia just keluar macam tu je lah Okay. so benda ni sebenarnya boleh bawa ke atas ha, tapi tengok bila kita klik dia hilang semua kita ambil itu crude oil saja senang ok yang ini nama dia HOT hybrid order ticket dekat sini kita akan order dekat sini kita punya chart sebenarnya kita boleh besarkan chart ni ok kita boleh besarkan kita boleh tambah dekat sebelah ada chart add, add tab je dekat sini untuk tambah candle kita tak ada candle dia tambahlah Okey dekat sini studies dekat studies ni nak tambah apa Bollinger band ke indikator apa yang anda sukalah. Okey dekat sini drawing dia, drawing dia simple je, tak macam trading view Ah uh, drawings, ah uh, Fibonacci sikit kan. Ah uh, macam itulah. Yang simple-simple je. Ah uh, nah draw dia punya apa? Ah uh, macam itulah dia punya uh, type. Uh, contohnya ini support. Ah uh, macam itulah ini boleh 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 apa nilah. Boleh explore lah sekali, tak susah. Okay. So dekat sini anda nak tukar time frame. Katakanlah daily. Ha, boleh tukar daily. Jangan klik continuation. Eh. Dekat sini continuation jangan klik. Sebab kalau anda klik continuation nanti. Walaupun dekat real, real account. Nanti dia tak keluar apa-apa. Sebab sebab CQG dia tak ada continuation. Dia just sampai monthly kat sini je. Yang lain-lain ni boleh. Okay. So kalau kita nak kecil kan. Kita nak kecil balik. Ha, kita juga boleh buat macam ni. Contohnya ni 5 minit. Kan? Sorry, jap. Ni 5 minit kan. Okey. Kalau dia dah pergi pergi dekat sini kita tekan reskill dia balik, dia akan bawa boleh ke hujung. Katakanlah aku nak tengok 5 minit dengan 60 minit sebelah-sebelah, side-by-side. Contohnya kan, buat sini. Ah boleh lagi besarkanlah sebenarnya. Kita boleh adjust sebelah-sebelah ni kalau rasa sebab. delete buat kecil je ataupun you boleh drag macam ni. Nah, bagi saya sebelah kiri ni taklah penting sangat. Tapi chat dengan order ni yang lebih penting lah. Okay. So, uh, kita buat order. Kita buat dekat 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 apa ni lah. Dia boleh masuk. Dia boleh masuk. Sebab untuk crew oil, crew oil ni laju. Kita buat dekat 5 minit je lah. Okay. First order, kita pakai market saja. Simple. Okay. Nampak tak B dekat sini? B1 S1 sebab at 1 tu lot lah. Okey, dekat sini je kita just lot ataupun kita tekan nak cepat 10 lot. Ah ha, 10 lot terus tekan dekat sini. Okey, ada orang selalu tanya saya, tuan kenapa kenapa dia jadi grey? Grey. Ah ha, dia jadi grey macam ni bukan merah semua. Tak boleh tekan lah, tak boleh tekan sekarang. So kita jangan panik sebenarnya kita tengok balik apa yang silap sebab lot sama dengan kosong. So kalau kita naikkan dia okeylah balik, dia ada lah balik. Okey. Alright. So the the simple punya order adalah market. So kita buy market. Macam tu je, dia akan keluar confirm order buy satu uh, contract apa market day. Okey, ini day day ni order yang akan bertahan satu hari je lah. Uh, market memang tu dapat tapi kalau kata limit ke apa ke kita nak tukar kepada GTC boleh tukar kat sini. Apa maksud GTC? GTC maksudnya good till cancel. Nampak tu dia keluar. Good till cancel. Good till cancel ni kalau kata order tak match, lepas pukul 6, dia akan bawa ke malam. Kalau kita pakai day, order tak match, lepas pukul 6, dia akan expired. Ha, kena faham. Eh? So, market CPU dah ada belah malam. So, jadi kalau kata kita pakai day order, kita dah letak TP dengan SL. Kita pula pergi UV bawa ke malam. Pastikan kita tengok balik working order kita. Rupanya TP dengan SL lah tak ada. Ah, malam punya lah happy pergi makan ke apa kan. Ah, tak apalah kalau kena pun kena SL. Ataupun kalau kena aku dah TP dah tadi. Ni. Ah, rupanya dia letak day. Day punya order. Which is lepas pukul 6 tu expired. Tak perasan pun. Malam sebenarnya tak ada TP tak ada SL. Tengok-tengok. Ah, dah dekat margin call, ah, naik desk call. Ah, Susah lah. So kita kena jaga. Kalau kita pakai GTC, dia akan carry forward. Okay. Kalau kita key in order belah malam. Okey, kita kita tahu eh ya, sekarang ada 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 night market Isnin nice, sampai Khamis. Kalau kita key in order sebelah malam, kita tak pakai GTC tau. Kita pakai G, kita pakai day je. Kena tahu pula yang malam dengan hari esoknya dikira sebagai satu hari. Jadi, order yang tak match tu tadi dia tak expired. Dia akan bawa ke hari esok. Okey, kena tahu. sebab tu kita kena jadikan rutin always check order working working position dengan position kita lah ah uh, position uh, eh ada aku ni ada position tak ah uh, macam itulah aku ni working order clear tak ah uh, sebab apa kadang-kadang kita tak aware benda-benda ni bukan tak aware kita terlepas pandang ah uh, mungkin sebab baru uh, dan mungkin mungkin tak ingat dan sebagainya kan ah uh, itu jelah ah uh, okey so kalau saya nak senang saya akan pakai GTC je terus supaya tak lupa dan uh, sebelum nak tutup ke apa ke saya kalau position saya akan check je order working simple senang macam tu ah uh, okey sebab so, saya tahu kalau kata order saya tak match ke apa ke dia akan ada lagi TP dengan SL tu dia akan bawa lagi ke malam okey contoh so, kita buy market eh buy market kita terus buy je lah pop dia akan keluar order notification kat sini okey so dah ada position position kat mana nampak sini ada L1 Okay? Kalau kita letak kita punya keser ni kat sini, dia akan keluar tau. Dia beritahu long satu at berapa-berapa. Kat situ pun adalah. Lepas tu negatif, uh, positif dia akan bergerak dekat situ lah. Based on dekat situ. Dan kalau kita pergi dekat bawah ni, position, dia akan beritahu. Oh, position kita long satu dekat harga sekian-sekian. 112 dolar. Uh, okay, sekarang tengah loss 100 dolar. Uh, macam itulah. Okay. Kalau kita pergi order working dan sebagainya, tak ada apa lah. Kalau order fill adalah. Sebab order ni, order yang satu tadi buy dah dah, dah fill. Okay. So, uh, macam mana nak, nak nak close? Ada dua cara. Satu kita sell market balik. Dia akan tutup. Okay. Dah tutup. Dah order notification keluar. Dekat atas ni dia tunjuk loss kita. Atau profit kita. So, dekat position dah tak ada. Order working tak ada sebab tak ada queue tak ada apa. Order fee dia jadi dua. Purchase and sales dia akan jadi buy satu sell satu. Dia akan tunjuk profit and loss kita. Okay. Simple Eh? Sekiranya. Uh, ada satu cara lagi nak tutup kita buy balik market kita juga boleh pakai liquidate okey liquidate position apa orang tanya reverse ni apa reverse ni kalau kita tekan kejap saya tunjuk saya saya liquidate dulu tunjuk okey ni liquidate kalau satu cara lagi nak tutup position dia akan tutup sell dekat market juga nampak market so position dah tak ada dia akan beritahu liquidating position kalau rejected check balik kenapa reject sebab so, kadang-kadang margin dalam ngam. Lepas tu order working tak cancel rupanya dia ada TP, ada SL. Lepas tu nak pakai liquidate tak boleh lah dia kena cancelkan dululah. lah uh, dia punya dia punya queue tu tadi. Uh, sebab queue tu tadi of of course dah makan margin siap-siap. Dia ada buy, patut dia sell. Kalau nak sell lagi dia umpamanya macam tambah tambah lot lah. Kalau margin besar tak apa dia boleh masuk. Tapi kalau tak dia akan rejected. So senang je kalau rejected keluar kita tengok je boleh reason dia kenapa. Dan uh, kita check balik order working. Yang paling penting check order working position. Itu je, dua je. Okay. Uh, mana tadi? Okay, kalau kita uh, reverse, reverse. Okay. Buy, buy balik. Saya buy balik. Okay. Katakanlah nak reverse. Nak reverse, kita tengok apa yang dia buat. Dia akan tutup dekat market dan dia akan masuk sell. Uh, dia akan buat dua lot sekali. Meaning, satu dia satu dia tutup, position buy, satu dia buka balik sell. Ha, jangan tersalah ha, Sebab kalau tersalah Tertekan ke apa ke Nanti cakap eh, Kenapa saya ada position Rupanya tertekan reverse ha, Kenapa saya ada position Sell pula kan ha, Jangan panik Tutup je balik Liquidate je Sebab so, kalau kita panik Bahaya dia akan jadi macam mana tau Bila kita gelabah, Panik Kita tend to make more mistake ha, So kalau kita relax Tengok balik so, Kalau kata macam Tak tak apa ni juga ha, Whatsapp ke Call ke saya ke Tak ada masalah Kalau dengan saya lah kalau dengan Rizalain lain, di masing-masing masing-masing insyaallah dia orang cuba dia akan cuba bantu. Okey. Ah uh, okey. Kita redirect dulu. Itu kalau market eh simple eh. Alright. So macam mana kalau kita nak pakai limit order pula? Okey, nak pakai limit order kita queue dekat sini. Dekat ni, sebelah sini nampak eh, sebelah sini panjangnya macam ni kita nak scroll takkan nak scroll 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 kan. Okey, tekan yang sebelah sini. Nampak? dia bawa tengah-tengah. Alright. Ah, ha, uh, dengar lajulah. Ah, ha, sebenarnya kalau saya kalau PC besar saiz boleh tarik panjang lagi ni. Ya, yeah, ini tak apalah, boleh lah. Okey, so kalau uh, pakai by limit pula. Okey, nampak eh screw oil laju. Screw oil laju. Kalau CPU boleh kata pun dah tahap-tahap level-level screw oil juga dah sekarang ni. Ha. Kalau kata sebelah kiri ni, kita nampak eh, yang gerak-gerak laju-laju ada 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 nombor-nombor nombor ni semua tu kan. Ha, ini adalah nombor-nombor orang queue. Ada ha, queue dekat 110, 70, 2 lot. Sejak kan ada orang kesa, tambah lagi 2 lot. Sejak kan orang kisa jadi kurang pula. Macam ha, itulah. Kalau sebelah kanan ni pula orang yang nak sell. Nah, ha, dia, sebab tu dia belah atas. Ah ha, ini dia nak sell kat sini. Dia park. Apa yang kita nampak ni semua adalah limit order. Limit order dia terus nampak dalam market. Sebab tu limit order dia tak dia tak mungkin slip page. Dia tak mungkin tak dapat. Dia akan dapat harga tu atau better price. Okay. Limit dia Kalau stop, dia boleh dapat harga lain sebab Sorry Dia Benda ni dia kalau lama tak Apa tu dia Dia auto Go off lagi Sekejap Okay dah Alright So Kadang rasa macam Segal juga benda ni Headphone ni uh, Alright uh, So Kalau hilang suara tu Tunggu sekejap eh Biasa saya kena on balik <laughs> Apa nama Alright uh, Bila ah uh, Kat mana lah tadi Aduh uh, Okay Okay kalau Q ni tadi eh okey nampak eh dia, dia Q kalau dia nak dia dia dia, dia sell dia Q belah atas sebab apa limit order dia terus nampak so order yang kita nampak ni semua adalah limit order bukan stop order stop order kita tak boleh nampak apa sebenarnya sebab stop order ni dia dalam sistem dia simpan dalam sistem bila price sampai baru dia trigger sebab tu harga dia boleh lain sebab bila once dia trigger nak masuk tu dalam market dekat harga yang dia nak tu harga tu dah tak ada sebab apa? Sebab market dah bergerak laju. Walaupun dalam millisecond ke apa whatever. Sebab tu kalau market laju lagi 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 beza harga yang kita dapat. Ha, sebab tu perlu ada range. Sebab kalau tak ada range tu nanti dia terus tak tak kena terus lah. Ha, lagi bahaya sebenarnya. Okay. So limit order. Okey, simple. CQG ni dia smart eh. Kalau kita kalau kita klik belah atas. Atas daripada market. Okey, ni ada satu line eh. Ada satu line ni adalah market order lah yang bergerak-gerak naik turun naik turun. Okay, kalau kita klik belah atas, contohnya saya klik belah atas daripada market price eh. 71. Sekarang market price is 31 lah. Okey. Dia akan keluar apa? Yang paling besar dekat sini adalah limit GTC. LMT ni adalah limit. Sebab apa? Sebab kita, dia tahu bila kita tekan dekat atas, kita nak masuk limit order. Definitely ataupun buy stop. Contohnya mungkin sebab kita dah ada sell position, kita nak letak stop loss. Okey. Andai kata kita tekan limit order dekat atas ni. Sebab kalau kita tahu eh, kalau tekan limit dia terus match kat bawah. Macam gambar saya yang mula-mula tadi kan. Saya cuba. Tengok dia keluar apa. Dia bagi tahu. Dia kata buy limit is well above market price. Order may immediately be filled at market order. Proceed. Ah ha, dia dia bagi satu warning lah. maknanya dia cakap betul ke awak nak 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 nak, nak queue buy dekat harga ni sebab ni harga atas daripada market. Tapi kalau nak juga kita bagi. Ah, ha, bukanlah bermakna dapat harga 1171 ni, dia akan bagi harga market price juga. Ha, cuma dia warning kat situ. So kalau kita tekan ni, tak ada warna orange tadi. Dia tak ada warning apa-apa. Sebab order ni memang betul pun boleh. Boleh boleh mas order yang patut buat lah. Untuk dekat atas daripada market price. Ni pun tak ada. Nampak? Okay, ni kalau kita nak sell. Nak, tapi kita nak queue. ada ha, dia queue lah. Nampak? Tak ada. kalau naik harga kat atas ni baru match lah. Okay. Simple. Okay. Kalau kita nak buat TP katakanlah kan. Kita pergi kat bawah. Bawah. TP of course kat bawah lah. Ha, kita nak tekan apa? Apa yang besar kat sini. Limit. Tak ada warning. Nampak? Tak ada warning. Kita terus masuk. Q. STP kat sini. Kalau kita tekan stop. Uh, apa nama? Sell stop. Pun boleh tak ada masalah. Tak ada warning. Sebab dia boleh jadi. Dia boleh jadi stop loss. Untuk. Buy position. Tapi kalau kita tekan. Sell limit, sama dia ada warning macam tadi. Dia kata kenapa nak sell dekat harga ni. Sedangkan harga atas lagi daripada market price. Sebab kita pakai limit order. Faham eh? Okay, lagi satu benda ni boleh drag. Benda ni boleh drag. Nampak eh? Okay. Kita drag. Kita boleh tarik. Tukar. Amend price dia. Ataupun pergi dekat order working. Okay, dekat sini. Kita boleh drag. Ah, banyak tinggi sangat kita, kita kata kan. Turun kan sikit. Ah, ataupun boleh tight. Nak type berapa? Mungkin 55. Modify. Modify. Dekat sini akan berubah lah. Bila kita tekan info ni, dia akan beritahu lah. Okay. Ada. Ada 50. puluh. sorry, 50 saat tu kita masuk order dekat harga harga transit tadi tu. Lepas tu dia tukar daripada 71 ke 55 Dekat sini dah modified okay. Dia beritahu dah history dia sikit okay. So uh, Kalau nak buat stock loss Sebiasalah dekat atas Tunggu-tunggu uh, TP atau SL kena Tunggu TP atau SL Tunggu entry kena uh, Sebenarnya ini tak boleh tak boleh, tak boleh buat buy limit lagi Sebab nanti dia, dia kena Dia kena dekat bawah ni Ini konsep Buy dengan sell order tu saya nak, nak tunjuk Sebab sebenarnya ada cara yang lebih mudah Okay ada cara yang lebih mudah. Ini just nak nampakkan konsep cara ki in order tu. Okay, kita liquidate dulu. Kita juga boleh tekan go flat. Sebab apa ada go flat? Tak ada liquidate. Sebab ada working order. Okay, go flat ni dia akan cancelkan working order dan position sekali. Dia akan tutup kan. Tapi kalau margin ngam-ngam, dia akan reject. So kena tekan dua kali. ini tak ada masalah lah sebab margin ni memang banyak demo ni. Kalau dia reject, dia akan bagi tekan sekali lagi untuk liquidate. Okey, Sebab tu always check balik position dengan order working. Okey, Alright. Cara mudah nak kirim sebenarnya. Okay. Katakanlah kita nak masuk uh, buy market. Nampak tak order notification ni keluar? Nampak tak order notification ni keluar? Jangan pangkah. Pergi kat sini. Masukkan bracket. Okey, Nampak tak ni ada target profit. Ni ada stop loss. Dua-dua tick. Kalau salah satu saja nanti dia ada satu saja. Contoh kita nak buat stock loss saja. Pun boleh TP open lah. Tak ada tak nak tak TP. Tapi kalau buat sebaiknya dua dua lah. Kalau kata kita rasa macam uh, nak letak stock, nak letak nak TP open. Nak tapi nak amend kemudian. Letak je harga tinggi dulu. Siap-siap. Ha, lepas tu kemudian amend lah. Uh, saya suka pakai price. Okey, katakanlah target fit 111 1.50 stop loss 111.20. Um, so kita place lah. Ah ha, ni kat sini pun boleh ubah DTC ataupun day. So nampak tak working order? Alamak dah kena pula dah laju betul. Ha dia kena dia akan cancel kan. Dia ada yang satu lagi. Sebab apa? Sebab order yang kita masukkan tadi bracket. Ataupun dia macam OCO punya style. Kalau kena, automatically dia dia cancel the other one. Tapi pastikan, order ni kita kena pastikan satu. Satu benda. Saya buy lagi ya. Letak TV dengan saya jauh sikit. Kita letak 80. Dan ini tak apa. Okay, pastikan color dia sama. Nampak? chain dia sama. Bila dia color dia sama, dia dia ada link. Dia ada link. Bermaksud, kalau kena stop loss, TP automatically dia cancel. Kalau kena TP, stop loss dia akan automatically cancel. So, kita tak perlu nak jaga dah. Macam macam kalau siapa pakai AES Mobile, eh? AES Mobile tak ada OCO. So, kena jaga-jaga benda ni. Lah. Kalau dia kena TP, nanti dia kena cepat-cepat cancelkan stop loss. Kalau kena SX stop loss pula, dia kena cepat-cepat cancelkan TP. Sebab apa? Sebab order tu hidup. Dia tak automatically cancel. Okay? Ah, uh, so, setiap platform nak-nak kalau yang canggih sikit sebab tu dia membayar, dia ada kelebihan dia lah. Dia memudahkan kita. Okay? So, macam tu kalau untuk uh, apa nama? cara yang mudah lah, cara yang senang. Ataupun even kalau kita nak limit, nak tambah, nak tambah order lah, nak, nak buy lah tapi nak buy dekat harga Nak buy harga kat sini kalau kata dia retrace sikit, buy limit je ya. Buy limit, Okay. uh, dia place, dia keluar, eh sorry, limit, Okay. kalau kalau ni dia, dia tak Dia tak, dia tak, dia tak fill notification, kalau dia dah match baru dia keluar yang fill notification tadi kan Cara nak tambah order yang tu kita kena pakai bracket secara manually. Kita cancel dulu. Okay, bracket ni kita kena masuk kat sini. Nampak ni ada OCO ni. Kita tekan bracket. Kita klik. Pastikan dia warna oranye. Pastikan dia warna oranye. Nampak dia ada bracket, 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 bracket. So kita masuk lah. Baru kita nampak. Kita nak buy dekat harga ni. Dia ada TP, dia ada target siap-siap. So kita masukkan je lah. So kita naikkan sikit. Yang ni pun kita turunkan sikit. So Dia nampak lah Dia jadi walking Sebab apa Sebab order ni tak match lagi Order ni tak match lagi Sebab dia tak boleh letak TP dengan SL Nanti dia kacau Dia smart Sistem dia smart So kita pergi dekat order Kita pergi dekat order Dia park Status dia park Park ni sebab Kalau Kalau entry ni kena ah, nampak feel Dia baru jadi walking Entry dah kena eh Baru dia jadi walking Baru dia TP dengan SL ni Dia hidup So baru, baru Bila kita pergi walking Baru dia ada nampak. Faham eh? Ha, jangan confuse. Kalau rasa confuse nanti buat demo. Boleh ke kita guna bracket order untuk buat buy stop? Boleh. Okey, ni bracket ni masih lagi dalam bracket mode. Pastikan kalau kita dah tak guna bracket, unhighlight dia boleh. Okey, ah ha, tu dah ada order fill lah uh, dah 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 kena stop loss. Ah uh, ada highlight dia boleh. Sebab kalau tak nanti setiap order kita akan jadi bracket. Ah, ha, so kadang-kadang kita tak nak bracket tetapi kita terupa nak antik highlight ni. Okey, kalau nak buat uh, buy stop tadi eh. Okey, dah eh. Kalau kata kita nak buat dekat sini lah. Tekan je buy stop. Okey, nampak ni buy stop. Kalau Ayers tak boleh eh. Ayers, dia ada satu order dia sama macam bracket PC punya. Lama dia bull and bear, tapi dia tak boleh buat Stop punya entry Dia boleh buat limit order je uh, Untuk yang sekali TP dengan SL lah Tapi kalau CQG boleh dua-dua uh, Bracket ni dia macam order yang masuk entry TP dengan SL sekali serentak uh, Macam ni kan dia ada bracket kan dia, Kita nak highlight kan ni kita nak buy Bila kita tekan buy je Dia keluar sekali TP dengan SL So kita just set je TP berapa SL berapa uh, Stock loss ni tak boleh dah dekat lah So kita kena bawah lagi uh, satu place. Okay. Nampak eh? Dia dah entry, dia dah queue entry kat situ. Orders working, entry sajalah sebab tak kena. TP dengan XL tak nampak sebab dia bukan dia bukan working lagi, dia masih dalam park. Nampak? Kita kita scroll bawah, park. Kalau dah match baru dia jadi TP dengan XL. Okey. Uh, satu lagi, ada orang tanya mungkin mungkin ada orang nak tanya macam uh, okay, what if, what what happen if let's say saya buy market kita anak highlight boleh, eh? saya buy market lepas tu sepatutnya saya masuk TP dengan XL dekat sini tapi tiba-tiba saya terpangkah order notification ni macam mana saya nak buat TP dengan XL yang macam tadi yang kalau kena TP, SL dia automatically cancel. Kalau kena SL, dia automatically cancel TP. Macam mana nak buat macam tu? Kita pakai satu lagi function, nama dia OCO. OCO ni bermaksud one cancel others. One cancel others. TP, cancel, TP kena, uh, apa nama, SL cancel. SL kena, TP cancel. Ada ha, function dia macam tu lah. Tetapi OCO function, ini kalau kita dah ada entry. Nampak ni? Ini kalau kita dah buy market tadi. Kalau bracket, kita tak ada entry lagi. Kita masuk entry TP dengan SL. OCO dia hanya TP dengan SL. So, pastikan sama juga. Pastikan kita highlight dia warna oren Kita nak buat SL. Uh, kita ambil sini. Okay. Saya stop. Dia ada satu link. Satu lagi. Pergi belah atas. Katakanlah nak TP dekat harga ni. Kita klik kat sini. Kita submit. Okay, bila nak submit tengok je lah balik. Okay, tadi aku dah buy dekat harga 111.09 TP 11.11.65, uh, 11 11.65 okey. Stop loss 10.66. Okey lah. Ha, uh, please. Empat dia keluar terus kat sini. Ha, uh, ini kalau kena, dia akan cancel the other one. Okey, faham eh? Tapi kalau tak biasa lagi untuk order berlapis-lapis macam ni kan. Jangan confuse lah tengok balik dekat order working sini kan eh ni apa? Ini apa? Dia pening. Padahal ini adalah order bracket tadi je. Ini ni adalah uh, apa nama stop loss yang buy buy tadi. Tengok jelah balik kat sini price dia. Ha uh, 66 kan. ni uh, stop loss. Itu je. Kenapa CQG saya face dia sama macam face paper trade? Apa kelebihan reverse position dan CQG semasa trade? Face dia sama macam face paper trade. Tak faham memang live punya ke apa boleh tak dia kalau kalau kita buka yang pertama kali live pun dia akan jadi macam ni juga so kita kena adjust sendiri je lah nak macam mana dia punya tu mungkin kontrak tak, tak kontrak bukan CPO kita just masukkan CPO punya kontrak kat sini Kat sini Apa kelebihan reverse position dalam segi jenis trade? Reverse position nak cepat je lah kita tengok price nak reverse katakanlah kita dah lambai tapi tiba-tiba nampak reversal punya candle nak reverse so instead of kita nak tutup position tu nak masuk sell baik kita reverse dia kita punya buy position dia terus masuk dua lot sekali maknanya dia, dia ada buy position dia akan sell dua lot satu tutup satu buka satu buka sell maksud dia kena ada margin tiga lot ke kalau OCO tak OCO margin satu lot je sebenarnya. Tetapi kalau siapa yang pakai trading view, dia kena tahu. Trading view bracket, dia lain macam sikit. Trading view bracket, kalau kata margin kita low. Kalau margin okey tak ada masalah. Katakanlah margin kita low daripada requirement margin. Kita hanya ada satu option. Kalau kita dah entry, kita boleh buat TP atau SL saja. Ah, ha, So, pilihlah SL. Jangan pilih TP. Ha, sebab keselamatan yang penting adalah SL. Tapi kalau kita punya margin okey, boleh je letak TP dengan SL tak ada masalah. Dia kalau margin dah kritikal tu dia tak boleh nak masuk. Ah ha, dua-dua kita kena pilih salah satu TP atau SL. So bila kita pilih SL, katakanlah SL kena, SL kenalah, lah. Tapi kalau kita kita nak TP, kita cancel kat SL tu terus tutup position lah. Kejap lagi saya tunjuk uh, bracket bracket pula. Sekali lagi saya tunjuk trading view punya order macam mana. So Macam ni je lah Apa nama Order dekat CQG So yang penting kita kena tahu Dia ada function Order biasa Buy market, sell market Buy limit, sell limit Stop order dan sebagainya Kita nak buat manually satu-satu pun boleh Tapi pastikan kita tahu Nak cancel dan sebagainya Cara yang mudah Adalah kita masuk position dan kita kita buat order TP dengan XL dekat fill notification alert tadi. Kecuali kalau kita tertutup. Kalau kita tertutup, pakai yang macam ni tadi lah. OCO ni tadi. Ataupun kalau kita nak buat bracket. Kita nak order siap-siap, nak masuk entry TP dengan XL. Which is the most comprehensive lah. <coughs> Punya order. Order yang paling lengkap. So, <coughs> OCO ni tukarkan kepada bracket je lah. Bracket mode pastikan dia highlight dulu nampak ada bracket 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 and then buat order macam biasa dia akan keluar TP tu TP dengan SL tu dia akan keluar betul ni kita nak sell pula TP dengan SL nampak keluar so bila place dia akan ada TP dengan SL sekali ya reverse position tak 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 tak, tak. perlukan margin tambahan pun sebab kita ada position dia tutup position dan dia masuk satu lagi position. So should be uh, apa nama? Uh, konsep dia tu maknanya macam ni position yang kita kita bila kita reverse position yang kita masuk tu still satu lot. Dia tutup dan buka. Ha, macam itulah. Sepatutnya tak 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 makan margin pun. Uh, Sekejap eh Apa lagi Apa lagi pasal CQG uh, Okay itu je lah Kalau nak liquidate Reverse Go flat semua kat sini uh, Make sure Routine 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 Check balik ni Uncheck balik ni Check balik position Position kat atas ni Boleh tengok Dan order working uh, Kalau apa-apa kita buat pun Sebab nak make sure Dia align Takut Ada benda terlepas pandang ni lah Itu je lah kalau kita guna bracket order dah dah, dah match by sell boleh kita buat reverse boleh kita boleh buat reverse tapi TP dengan SL dia tak dia tak, <coughs> dia, tak dia tak dia tak usik Contoh lah, saya buat reverse sekarang. eh apa dia reverse eh, position position dah jadi dah jadi sell tapi TP dengan SL tak tak berubah So, kena tahu lah, dia takkan tiba-tiba TP dengan SL yang kita set, dia, dia nak ubah jadi buy pula. Ha, so, kalau kata TP kena ataupun SL kena, dia akan tambah sell position tau. Ha, so, what, okay. kalau kata pula, kita pula kita pula tadi memang margin ngam-ngam. Macam siapa tadi, Cik Rahmat tanya kan? Perlu ada margin tambah tak? Okay, kalau dia reverse, tapi dia ada working order macam ni, margin dia pula ngam-ngam untuk satu lot, dia tak boleh juga. Sama juga. Sebab sekarang dia dah kira, dia dah ada satu sell, Lepas tu dia queue lagi satu sel. Ha, dia akan reject juga. So kena faham. Kalau kita kita reverse kosong saja boleh. Maksudnya tak ada TP, tak ada SL macam ni. Ha, ataupun kita dah cancel kat siap-siap. Dia dah tahu dia nak reverse tapi dia cancelkan ni dulu. Dia cancel. <coughs> dia cancel. Ha, yang ni pun tak ada lah. Kita andai tak ada lah. Ha, so bila dia reverse. Margin sepatutnya tak kacau pun. Ha. <coughs> Lepas dia dah ada. Depan dia dah reverse tu. Oh, baru masukkan baru masukkan TV dengan XL yang baru. Ah ha. tu cara kita kena faham macam itulah cara sistem berfungsi. Jangan kita dah ada TV dengan XL kita tak cancel kita reverse margin ngam-ngam dia akan reject juga lah. Kalau kita buat reverse order sebelum reverse tu masih hidup ke? Kalau kita buat reverse order sebelum reverse tu masih hidup ini saya tak faham. Kurang, kurang pasti soalan hmm. je ni. Adakah order tu masuk TP dengan SL? Kalau TP dengan SL tu, ya masih hidup. Kalau let's say margin kita cukup. Margin kita banyak lah. Kita ada RM20,000, RM30,000 tapi kita main satu dua lot. Eh. So, anda, macam konsep tadi, ya, dia ada TP dengan SL. Kita reverse. Yes, dia boleh lepas. Tapi kita kena tahu TP dengan SL tadi untuk buy punya position. Kalau kena, dia akan tutup. Ah, tapi since kita dah reverse jadi sell, bila TP dengan SL yang sell ni tadi kena, dia akan tambah lagi sell position kita. So jangan jangan silaplah guna reverse. Kalau rasa tak sure tak payah pakai je reverse, senang. <coughs> Sebab <coughs> kalau kita pakai nanti buat mistake lagi bahaya. Yes, perlu closekan dulu TP dengan SL better. Is better, lepas tu baru reverse, working order kasi cancel, kasi clear, lepas tu baru reverse, lepas tu buat TP dengan SL yang baru. Ah ha, itu cara yang tep cara yang tepatlah. kalau ada sell position lepas tu kita reverse jadi buy kan dia yeah, betul jadi buy order sell tu masih hidup tak eh tak dia satu satu kontrak satu position je kita satu bukan satu position satu arah aja yang kita boleh kita boleh masuk contoh kita buy kita buy lagi tak ada masalah tapi kalau kita buy sell dia akan tutup position so dia tak boleh macam forex punya style eh kita nak masuk buy sell buy sell buy sell banyak-banyak order dalam satu satu masa tu satu kontrak tu ada buy ada sell position. Ah ha, tak, dia bukan macam tu. Sebab kalau kita buy kita kena buy je. Sebab kalau kita sell satu dia akan tutup buy kita. Ah, ha, macam itulah konsep dia. Kalau kita buat breakout order untuk trailing SL saja, boleh ke kita guna go flat untuk TP pada current market price? Ya, yeah, boleh, boleh. Tak masalah. Ha cuba go cuba siapa, go siapa-siapa nak guna go flat pastikan uh, margin tu cukup kalau margin tak cukup dia akan reject untuk pertama kali sebab sebab masa kita nak guna gof, go flat ni dia nak tutup position tapi pada masa yang sama dia nak cancelkan working order kita so kalau margin ngam-ngam dia akan cancelkan order order kita dulu working order kita dulu tapi position tak dapat tutup position dia akan reject tapi dia akan keluarlah migah tu dia bagi tahu kita kita fahamlah bila ada reject tu dia akan keluar warna merah warning besar. Kita tahu something is wrong. So kita check balik position. Oh masih ada position. Then kita tekan liquidate pula baru dia tutup. Uh, dia tak jadi go flat tak akan jadi masalah kalau margin kita banyak. Ah uh, dia go flat je dia akan tutup semua settle. Ah uh, tu senang lah. Uh, so go flat ni akan jadi masalah sebab dia bertembung bila kita ada working order. Uh, working order kena ingat. Working order ni kadang-kadang mengganggu kita untuk reject kita punya Uh, order. Kadang-kadang saya saya dapat saya dapat banyak uh, call atau WhatsApp yang tuan saya tak boleh tutup. Order saya tak boleh tutup. Saya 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 tengok sekali-sekali imbas saya dah tahu dah kenapa. Uh, ada ada working order. Kena cancelkan working order dulu. Baru boleh tutup. Uh, sebab dia ada working order tapi dia nak tekan sell lagi. Dia nak tutup position tu dia nak pakai market order kan. Uh, tak boleh sebab reject. Dia kena clearkan working order dia dulu. Sebab margin dia ngam-ngam Kalau -ngam. margin besar tak apa Tak ada masalah ha, Tapi kalau margin besar Kena ingat pula untuk cancelkan working order Ada kebaikan dia juga Kalau dia jadi macam itu Sebab kita tahu kita nak cancelkan working order dulu Kalau margin besar dia dah tutup Kebanyakan yang margin besar pula Dia sales dah tutup Tapi working order dia tak tutup Dia tak cancel Kan terkena pula working position dia Working order ni Yang QTPSL yang lama ni terbuka pula position yang baru. Tak sedar, tahu-tahu eh saya ada sell ke? Saya tak ada sell pun tadi saya dah tutup position. Memanglah sebab tak cancel stop loss, tak cancel TP. Order yang tu akan trigger pula jadi position yang baru. Ah, so kena jaga-jaga. The best way kalau kata orang yang ada maji besar dia pakai go flat. Ah. So bateri pedik so, kalau ada working order untuk SL. Sell so, position kita tu dah loss ke? Ha? Tak semestinya. Itu depends lah kalau masa kita nak nak apa ni. Tapi kalau kata kita biar biar buka buka working order. dia benda ni dua je kalau tak loss untung ha, dia kadang-kadang benda yang mistake kita buat kan terlupa nak cancel tu ke terlupa nak cancel ni ke kadang-kadang dia boleh jadi untung juga tapi kita tak nak lah dia jadi careless mistake macam tu kan kalau untung tak lah Alhamdulillah tapi kalau rugi tu yang, yang sedih tu ada uh, trailing stop order trailing stop order uh, dekat demo ni nanti tuan tuan boleh klik yang ni untuk pakai trailing stop order dia akan ikut dia akan ikut order tapi uh, saya tak saja sangat nak guna Trailing stop ni sebab cara yang saya suggest adalah amend stop amend stop loss punya price kalau kata price dah naik lagi kan uh, contoh sekarang nak, dah kena dah pula katakan kata price dah naik lagi stop loss kita tu kita, kita amend lagi kepada atas entry price ke dan sebagainya sebab kalau kita pakai trailing stop ni dia dia mengikut lepas tu macam dekat dekat tuan kena try dekat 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 demo baru baru tuan tahu kenapa saya prefer client pakai amen uh, manually. kalau pakai auto trading stop ni uh, tak apa nanti siapa yang nak pakai trading stop tu nanti pm kemudian ah uh, nak pakai auto tu sebab video dia je saya buat yang lepas-lepasnya tapi macam dia ada untuk trading lah. Untuk trading ni dia macam uh, kita kena buat backtest yang banyak dekat demo baru betul-betul faham cara nak guna trailing stop yang tu. Uh, sebab uh, kalau tak dia akan jadi salah faham. Uh, macam itulah lebih kurang. Uh, trailing stop ni perlukan masa yang panjang nak explain. Uh, apa nama siapa tadi C Suryadi kalau kalau nak tahu lebih lanjut nanti tanya saya saya akan bagi satu video lain nanti dekat dekat channel saya boleh tak letak buy stop dan sell stop order serentak untuk entry ya yeah, boleh tak ada masalah uh, tapi kalau kita buat macam itu satu dah kena entry uh, yang satu lagi tu akan jadi stop loss lah simple je Uh, cuma kalau kita buat TP kemudian TP dengan SL tu tidak berkait dia tidak jadi OCO so kalau kena salah satu kita kan kita kena cancel kan kena tahu sebab order tu tadi tak ada sama tak, dia takkan jadi sama color lah okay. always know apa yang kita pakai order, order yang mana kita pakai sebab dia banyak dia kena dia kena dia kena main-main uh, kadang-kadang macam nak buat Strategi Banyak strategi yang boleh guna kan Macam Cik Cik Emily ni tadi tanya kan Boleh je nak buat Buy stop dengan sell stop Contoh macam ni lah uh, Ni kita buat buy stop Orang ni kita buat sell stop ah uh, gitu je Okay Kalau kena salah satu Salah satu akan jadi stop loss Automatically Sebab apa Sebab order dia akan matikan Order satu lagi Okay konsep dia ni kita lebih kepada way lah range way kan macam ni contohnya uh... katakanlah ni Side sideway, sideway teruk lah banyak lah kata kan Ah ha, kita tak tahu dia nak pecah atas ke pecah bawah so kita pak bawah satu kita pak atas satu kalau kena bawah masuk sell atas ni jadi stop loss kalau ha, kena atas bawah ni jadi stop loss ha, macam tu lah konsep dia cuma kalau kata kita tipi kita TP manually ke apa kan jangan lupa cancel lah yang satu lagi ni kalau tidak order dia hidup pula sebab dia lah order ataupun kalau kita letak TP asing contohlah ni dah kena eh dah eh dah dah ada buy yang dah dekat okey bagi kita bagi buy eh buy, buy pula sell stop tu bagi dia kena Okay, kena. So, dah trigger. So, atas ni akan jadi stock loss. So, stock loss kita dekat sini lah. Okay. TP katakanlah. Tiba-tiba kita buat TP. Okay. TP kita buat TP dekat uh, bagi dekat-dekat je. -dekat okay. Uh, TP. Alright. Tengok lah ni. Dia colour tak sama eh. Dia tak ada chain macam tadi tu. Kalau kena TP, SL dia tak cancel. Kalau kena SN, TP dia tak cancel. So kena tahu. Sebab tu saya cakap jadikan rutin, check balik order working, check balik position. Uh, sebab order ni dia dah lain-lain. Kita dah kita dah buat kita dah buat lain, kita dah buat asing-asing, kita tak buat sama. Uh, kecuali kalau kata macam ah tak apalah cepat ni sempat ni nak cancelkan dulu buat buat OCO OCO baru order yang ada link tadi tu. Kalau kena salah satu salah satu akan cancel. Ah ha, tu okeylah. Ikut ikutlah kita punya kita punya strategi kan. Ha, jadi kena faham lah. Jangan strategi tu kita pakai tapi kita tak aware dengan benda-benda lain macam ni. Okay. Itu CQG. So kita pergi kepada Ah, ha, ya. Kalau link pakai TV link kurang function tapi less mesti apa kelemahan trading view link. Apa ya kelemahan dia? Kelemahan dia kalau sistem trading view jam lah. Ah, ha, kelemahan dia kalau sistem trading view problem. CQG tak problem pun sebenarnya. So, siapa yang tahu pakai CQG, dia boleh login kepada CQG untuk trading macam biasa. Siapa yang memang totally depend dekat trading view, ha, dia kena tunggu sampai trading view dia okey lah. Ya. Ha, itu je lah. Sebab ada baru-baru ni siapa? seorang one, one of uh, client. Dia ada masalah payment system ke apa ke. Bukan card expired ke macam mana lah. Tak, saya tak sure. Tapi trading view dia tak dapat access. Dia tak dapat selesaikan masalah tu kan. So, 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 so kalau dia, dia tahu pakai CQG, dia boleh login pakai CQG trade. Ha, uh, tapi selagi masalah tu tak selesai, dia pun tak tahu. Susah jugalah. Ha, uh, so, better at least tahu some basic untuk trade CQG jugalah. Ha, uh, tapi trading view tak ada so far lah. Boleh tanyalah CG senior siapa yang dekat dalam group. Dia orang pakai so far rasanya jarang sangatlah lah ada masalah. Macam tak ada je. Macam okey je lah. Uh. Salah kalau ada position lagi pun. Nah, kalau ada position tu takde, tak ada, tak tak ada buat apalah just call bagi tahu saya saya boleh matikan dekat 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 dalam CQG saya. Ah, uh, okey. Trading view, trading view. Okey. Andai kata siapa okey, perlu tahu eh siapa nak subscribe CQG, fees dia RM120 sebulan. Kecuali dapat wave kalau dia trade more than 100 lot a month. 100 lot tu macam mana? 100 lot tu satu lot kita buy, kita sell, dia dah kira sebagai dua. So macam itulah. Tapi saya suggest tak payahlah nak beria kejar lot ni kalau tak ada entry, nak kejar sebab nak dapat wave RM120 tu. Tak payah. Nanti kan lagi banyak mistake buat. So better is just macam okay, tak apa RM120 tu as a apa nama, a, fee sampingan. Yang penting masuk entry yang berkualiti untuk buat more profit which is lagi better lah. Then RM120 akan become cheap. Uh, lepas tu, kalau siapa nak link yang pula dengan trading view, dia kena ada tambahan RM50 sebulan. Uh, so total akan jadi RM170 lah. Uh, kalau kata dia wave CQG, dia trade banyak, maknanya RM50 je lah sebulan. Bila dia tolak, dia akan tolak account the next month. Contoh Februari dah habis. Februari dah habis. Okey kita akan tengok end of month calculate calculate. Oh dia ni cukup boleh. Okey tak payah tolak. Oh dia ni tak cukup. Ha, nanti dalam bulan March minggu pertama selalunya akan ada penolakan tu lah. So nanti akan ada lah yang bertanya kenapa account saya kurang RM100? Kenapa account saya kurang RM120? Ha, sebab tak tengok statement. Kalau tengok statement dia tahulah untuk CKG fees. Okay, uh, alright. So kita pergi interview eh. Sharing view, sharing view. Jika ada soalan tak? CQG so, boleh buat buy and sell sentak ke dalam satu trading? Tak boleh, tak boleh. Dia kena mesti different. different. Uh, maksudnya, po, kalau kalau po, kalau order sahaja boleh. Order macam siapa tadi tanya? Uh, Encik Lee tadi tanya. Kita nak queue buy stop, sell stop. Ah ha, maknanya kena salah satu kan. Ah ha, boleh. Tapi kalau kata nak position tak boleh. Maknanya nak ada buy, nak ada sell juga dalam pada masa yang sama tak boleh. Dia akan matikan order tu. Kecuali kalau kita uh, buy dekat Mei, sell dekat Jun. Ha, itu boleh lah. Ha, dia kira sebagai spread lah. Okay. Uh, training view, training view, training view. Okay, ni kita tutup dulu. Watch kita. Mana watch list ya? Ha, ini top ni tutup dulu. Okay. Ni tutup dulu. Okay. Bila kita nak buka training view, ni dekat atas ni lah. Kita masukkan FCPO ke apa. Contract dia lah. Contract kalau kita nak masukkan FCPO, pastikan... Uh, first of all, of course, kita kena subscribe CQG, CQG pula. Subscribe trading view to itself. Sama ada anda nak pakai Pro version ke, Pro Plus ke, Premium ke, itu terpulang. Tapi sekurang-kurangnya pakai Pro version pun dah okay. Screen besarkan sikit. Ni dah habis besar dah ni. Full screen dah ni. Uh. <coughs> apa nama? Lepas tu, uh apa channel cakap. Okey kalau kita dah subscribe uh, pastikan okey pastikan kita add on market data yang MYX. Okey dia ada satu market data add on MYX tambahan sebanyak USD 1. Barulah CPU kita live data. Kalau tak CPU kita akan jadi delay 15 minit kalau dekat dekat trading view. Walaupun sebenarnya dah link CQG, tetapi tetap trading view suruh subscribe data CPO tu juga yang 1 dolar sebulan. Saya baik tak mahal 1 dolar saja sebulan. Tambahan dia. Okey. So bila dia live dia akan jadi warna hijau sini. Okey. Warna hijau dia bukan warna oren. Kalau tak kalau dia ada keluar warna oren di delay ah ha, nanti orang katanya kenapa harga tak sama dengan CPG kenapa harga tak sama dengan ASGTS? GTS. Ah, sebab sebenarnya Trading view dia sendiri sebenarnya lah delay. Dia tak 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 live. Okay, once dah live, dah semua buka chat. Pergi dekat bawah. Ini siapa nak pergi nak buat paper trading dulu pun boleh. Eh? Siapa dah ada trading view. Ah, kalau nak apa nama paper trading, just click paper trading. Ini saya log out dulu paper trading. Okay, ada paper trading punya. Button dekat sini kita boleh connect dia. Dan kita boleh terus. Apa orang kata? Nak buat paper trade kita terus nak buat demo, nak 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 belajar cara nak nak nak, nak entry dan sebagainya pun boleh. Ataupun siapa yang dah nak buat live nanti, pastikan eh kalau dia tak jumpa broker dia kenapa ada paper trade saja, yang lain-lain tak ada. Dia kena klik ini. ni. Nampak eh? Yang ada tiga titik ni baru ditunjuk semua broker. Ah ha, semua broker, kita pilih lah CQG, lepas tu kita star dia supaya dia favorite. Okey. So baru kita login kepada CQG Kita tekan connect Dia keluar lah Macam ni ha, Barulah kita masuk ID kita uh, Password CQG kita Yang kita dah dapat Yang kita dah call Apa semua tu lah ha, Okay pertama kali Kita login tu Dia akan ada Agreement Dia akan ada link Keluar kat sini Link tu tak boleh copy Kita kena type satu-satu Dekat browser Untuk kita Agree to the agreement lah Once dah agree Baru kita boleh re-login Dan account anda Dah live Anda boleh trade uh, CPO Dekat trading view. Okay. So untuk siapa yang memang dah biasa pakai paper trade, mudahlah. Dia, dia dia, dah faham. Sebab cara key in order itu kan sama dengan cara anda cara anda key in order paper trade anda bila CQG yang dah dah live dekat sini. Dia dah dah boleh login sebab dia dia sama aje dia sama kena jadi bila connect dia akan connect dia akan jadi sini dekat sini ada balance ada equity open profit and loss apa semua dekat sini ada position order history account history trading journal Ah, ha, semua tu jelah okey so cara nak key in order sebenarnya simple je uh, Okay, okey sejak saya baca soalan tu TV RM50 charge kat mana dia tolak tolak account lah account trading kita setiap bulan ada sub account tak? Sub account maknanya nak mungkin nak trade uh, different product ataupun satu nak swing satu nak intraday boleh uh, buka sub account tetapi pastikan account yang pertama main account itu ada minimum RM50,000 baru kita benarkan untuk buka sub account. Uh, itu HQ punya requirement lah. Okay so cara mudah dia okay ni tutup dulu lah. Senang nak tutup close position tekan markah eh. Uh, nak pasal close ke nak tutup semua ke. Dia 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 punya kan. Okey, dah tutup ah position. Sekarang pergi dekat isteri, nampaklah. Okey, ni watchlist kita. Kita boleh add on lah CPU 1 ke CPU CPU main ke apa ke nanti bila dah apa ni lah, disebabkan bucket CPU tutup dan apa nama tak boleh trade, kita nak buat order ni kita saya buat dekat Selo ni. Uh, satu apa nama ini crypto. Uh, so contoh je lah eh untuk demo kan eh uh, cara yang paling mudah okey <coughs> trading view ni dia smart juga eh macam mana kenapa saya cakap dia smart okey tengoklah eh. bila kita nak order kita right click eh kita right click ni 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 market price okey ni market price okey ni market price ni daily eh apa uh, kita ambil 1 minit ya 1 minit lah okey ni market price 2706. Okey, kalau kita right click dekat belakang atas. Right click dekat belakang atas kita go trade. Nampak apa keluar? Sell apa tu? Sell limit. Buy apa? Buy stop. Kenapa sell limit? Kenapa buy stop? Sebab atas market price kita boleh masuk sell limit dan kita boleh masuk buy stop untuk untuk buat untuk buat stop loss ataupun untuk buat order backup. Simple. Okey. Dia tak bagi dia tak salah. Dia bagi function yang apa yang kita boleh ke in dekat tempat yang sepatutnya. Sebab kita klik dekat belah atas. Kalau kita klik belah bawah pula, price kat sini kita klik belah bawah. Bawah daripada price. Kita pergi tarik. Nampak apa yang dia bagi? Buy. Buy tu adalah buy limit. Sell tu adalah sell stop. Okay. So kita tak salah. Kalau kita, kalau ada function, ada benda kat sini adalah sell, sell limit. Salah lah sebab sell limit tu dekat atas daripada market price bukan dekat bawah. Okey. Ah itu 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 kalau nak cepatlah tapi saya selalu kalau buat pun kalau ni pakai create new order terus. Bila anda tekan create new order, anda akan ada satu panel. Ah ha, ni kita top akan ada satu panel yang dia keluar macam ni. Order pad. Order pad punya panel lah. Okey. Simple je cara order dia. Okey, dia ada dekat sini market dia dekat sini limit, dekat sini stop. Okay? Market, limit, stop. Order nak. Anda nak order market boleh, anda nak order limit boleh, anda nak order stop boleh. Ketiga-tiga ni boleh masukkan TP dengan stop loss. TP dengan stop loss tu mana? Yang ni lah. Pastikan ada tick lah. Ha? Kalau kata tak nak TP, nak TP open, stop loss sajalah. lah. Macam tu. Okay? Kita buat order... 2 7 Dua tujuh kosong. Okay, price dia. Uh, unit nak nak berapa? Sat, kalau CPO satu lot lah. Tapi ini dia because harga dia dua ringgit tujuh puluh dia bukan lah uh, features. So kita tak seribu unit lah. Okay. Lepas tu TP berapa? TP, okay, dia ada buy tick, dia ada buy by by dollar by percentage so kita go with price lah yang kat sini lah ni kan tengah-tengah ada price so kata kalau nak TP 275 okay, 275 kalau stock loss stock loss kita nak buy so stock loss kat bawah kalau kita nak, tak nak kalau dia break ni uh, break ni kat lah 2.67 tengah lah 2.67 okay. So, dekat sini tengok satu lagi time enforced ni dia ada day week month gtd. Okey gtd tu good to date kita boleh set date lah. Okey kalau kita buat day TP dengan sl kita de tak kena ha, esok kita kena ketik balik. Pastikan dekat sini betul. Ah ha, kalau kita tekan week dia umpama dia macam gtc lah sebab order tu dia akan carry forward carry forward carry forward sampai sampai se seminggu. Kalau tak month dia akan jadi month lah. Okey Ah uh, right. So bagi saya week dah memadai. Uh, yang penting kita tahulah dekat mana kita punya order tu nanti. Then tekan apa? Tekan buy lah. Ah uh, terus masuk. Okey, dekat mana? Dekat sini adalah position kita yang masuk buy tadi. Tengok dia ada, dia ada berangkai. Dia ada dia ada link. Dekat sini TP kita, dekat sini stock loss kita. Okey, ah uh, ni saya besarkan lagi. Ni saya tarik bawah sikit. Okay, senang eh. Trading view. Trading view. Lepas tu, dekat sini kita boleh nampak order tadi Selo ni. Kata kalau kita nak amend, dekat sini pun boleh amend. Nampak? Modify order. Tekan, tukarlah. Nak tukar price apa. Ataupun amend dekat sini. Tekan dekat sini. Oh, dia akan keluar juga. Okay, dekat gambar pensel ni. Ataupun nak tutup position, tekan close saja. Dia akan tutup terus. Ataupun dekat sini, tekan close. Dia akan tutup saja. Kalau dekat sini, dia cancel order. Dia cancel order, order yang tipi kita lah. Uh, okay. So, uh, kalau macam ni kan, tengok yang ni. Satu ni tak ada, tak ada, tak ada tipi, tak ada SL. Hanya ada position. So, kalau kita klik pun, kita boleh buat tipi dengan SL. Okay. Senang eh. So, ada sentiasa dia kat bawah tu. Konsep dia, konsep dia senang, mudah. Ah, uh, okay, kata kena nak tutup. Okay, tutup. Close position je. Uh, okay, boleh pasir, boleh close position semua. Tutup. Habislah. tutup apa position. Right. Macam tu je cara dia. Katakanlah kalau nak balik, anda pergi create new order balik, kata kena ambil market, ah, uh, ambil SL je. Kita nak sell pula. ah. Uh, Cancel lah sebelah sini. Uh, apa nama? Harga market kita nak TP dia. Kita nak SL dekat 272 lah kita lah. Okay. Okay. Katakanlah tiba-tiba macam stock loss kita, kita nak ubah, nak ajak kan. Nak modify cara yang paling senang. Kita boleh drag benda ni. Nampak eh? Sekejap. Alamak. Ha, nampak? Kita boleh drag. Tak jauh sikit lah stop loss Situ Modify tu cepat-cepat Oh Stop loss dah dekat sini dah Nampak? Dia dah ubah So Dekat trading view Paling best adalah Kita boleh drag Kita punya Order TP dengan Dengan SL Order kalau order yang tak match lah Jangan order yang Dah match ni pula Kita nak drag Memang tak boleh lah Sebab dia dah masuk Entry dekat situ uh, Contoh reverse position Sekejap eh. Dekat TV view macam mana nak reverse position eh. Uh, dekat trading view ada cara tak nak reverse position. Sekejap, sekejap tengok sekejap. Uh, ada tak option untuk reverse? Rasanya ada. Kat mana eh? Sebab so, saya tak silap saya ada mungkin tak ada untuk yang ni ke? Sekejap. Sekejap, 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 sekejap. Oh, okay, kat sini. Sorry, sorry, sorry. Okay. Reverse position, nampak? Lupa. Ah, ha, Dekat sini. Bila anda, nampak ni? Dekat position anda ni, ni ada ni. Ada reverse. Ada ada anak panah menaik dengan anak panah menurun. Okay, katakan kita reverse. Ha? Reverse position. Dia akan jadi buy. Nah, ha, tapi yang smart je yang ni, dia cancelkan. Tipi yang... Apa? eh uh, SL yang untuk apa ni sekali SL yang apa SL yang uh, untuk share position ni tadi sekali ah uh, CQG tak macam tu tapi yang ni reverse dia lebih smart Okay? so ah uh, cuma tak ada tak ada SL lah nampak so kita nak masukkan balik lah saya dia macam nak masuk order double click ya eh boleh tekan double click pula tekan tekan pensel ni Masuk SL 2.5 katakanlah Modify lah ha, Katakanlah tak nak letak TP lah Letak SL je ha. Eh jauhnya ha, Itulah dia Okay So Senang eh uh, Apa beza Untuk SL Apa beza market order dengan limit Mana better Ah? Ha? Untuk SL tak pakai market order dengan limit. Kita pakai stop. Stop stop order. Uh, kalau link dengan security less. Lepas dapat TP. SL automatically cancel ke. Kalau kita pakai yang ni lah. Kalau kita buat macam ni. Dia sama je konsep dia. Kalau kita pakai. Kita pakai. Ni tadi. Nampak tak? Ni. Take profit dengan SL ni. Okay. Ni kalau kita nak TP dengan SL, kita pakai dekat sini ni. Kita dah ada position macam ni kan. Yang ni tak ada TP dengan SL pun. Tapi kalau saya amend dekat sini. Okay. Kita letak TP dengan SL sekali. Order ni akan jadi automatically cancel. Dia akan jadi, uh, apa? contoh ni dia tak ada take profit kan. Okay. Saya letak take profit. Dua tujuh. Dua lah. Dekat sikit. Okay. Nampak eh dah ada 272 TP dengan SL dia satu dalam satu position nampak take profit stop loss semua so kalau dia kena saya tarik eh dia bagi kena eh tak kena lagi ah tarik dulu Alamak, macam Ini bye, ya? Itu lah, Pak. Saya tak ingin file lah. Okey, dah kena. Alright. Dah kena nampak SL pun hilang. SL pun akan hilang. Dia cancel. Nampak? executed, lepas tu cancel. So, jangan pula buat macam ni. Jangan kita buat macam ni. Eh. Jangan kita buat macam ni. Uh, okay, kita buy. TP tak ada, SL tak ada. Ataupun mungkin SL ada. 1000 eh. TP kita tak tak. Kita buy. Buy market. Okay, lepas tu sell kita buat macam ni tau. Oh. TP dia kita buat sini lah. Bukan kita amend TP ni kat sini. Tapi TP kita buat lain. Kita pergi create, order balik. Lepas tu kita pergi letak limit. Sekejap. Ah ha, Betul lah. Dia, dia tak tick ni. Dia letak limit. Dia letak dekat 277. Kita tekan sell. Ah, ha, Nampak? Order ni pun boleh jadi TP. Order ni boleh jadi TP. Kalau dia naik tapi dia tak akan cancel sebab kat sini tak ada take profit. Nampak? Sebab so, kita create another, another order pad untuk dia. Kita tak amend daripada sini. Ini kesilapan yang biasa kadang-kadang orang buat. Uh, sepatutnya simple way kita amend kat sini untuk masukkan TP dia. Baru dia senang. Uh, ini kita create ni order kita just sell kat atas tu. Uh, so ini kalau kena kejap lagi ini masih yang ni masih lagi maintain. Okay? Kalau kita kita bagi kena ataupun kalau kena stop loss yang ni pun akan maintain. Tengok eh. Kita bagi dia kena. Dia dah, dia dah kena. Eh, okay. Oh dia cancel juga eh. Sepatutnya Maknanya order, order trading view lebih smart lah kalau macam tu Kalau dia cancel juga order, order trading view lebih smart Saya pun tak aware yang tu oh, Walaupun buat lain Maknanya trading view is the best lah Dari segi order tu dia tak overlap Maknanya anda Tapi untuk orang yang nak buat order asing Susah sikit lah dia kena buat order yang baru. Order tadi dah, dah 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 kena dia tutup dia tutup position ni sekali. Hmm. Ada pro and cons ah. Ada pro and cons. Ada orang tanya uh, uh, macam mana nak order sebelum market start? Yang tu kena pakai kena order masa pre open. Tapi pre open tak boleh pakai market order lah sebab market belum buka. Jika reverse ada cara tambahan tak? Lah? reverse kalau masa masa apa ni jelah. Masa dia match lah, kira match lah. Dia still charge sebab dia akan tutup position dan buka position baru. Kalau cancel dia lah tak Tadi ada member tanya pun. Tanya pun. Tanya apa tu? Cik D. Oh macam mana nak order sebelum market start. Cara nak order sebelum market start okay, Kalau belah pagi Kita queue sebelum pukul 10.30 Maknanya pukul 10 sampai 10.30 adalah pre-open Pre-open ni kita boleh Kita boleh key in order Tapi tak boleh match ha, Order yang kita boleh key in adalah Limit order, stop order lah Bukannya market order Market order of course dia akan rejected Sebab market tak buka orang lagi ha, kalau kita nak key in belah petang, kita key in daripada pukul 2 sampai 2.30. Itu pre-open juga. Kalau belah malam, 15 minit awal. Maknanya kalau malam buka 9, 8.45 sampai pukul 9. Itu pre-open. Okey, jelas tak uh, trading view? Saya rasa trading view punya sistem lagi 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 apa ni lah, lagi paling mudah lah berbanding even dengan CKG sendiri. So, kalau siapa yang dah biasa dengan paper trade dan biasa uh, memang nak link pakai CKG dengan trading view, The best lah memang anda Boleh continue cara order yang sama dengan anda Buat paper trade uh, Kita boleh buat order limit Dalam CQG, eh boleh tadi dah tunjuk dah CQG kan kita dah Go through dah tadi Limit order simple je uh, Ni limit. Ah, tu lah limit Limit order Q je lah Kalau kata nak ke Maksudnya lain sebenarnya so kalau limit order macam itulah. Kalau nak buy macam tu, Kalau nak sell, limit order macam ni. Itu dalam CQG. Atas, sell atas daripada market, buy bawah daripada market. Kalau kita nak buat bracket, pastikan letak bracket dulu. Lepas tu baru kita letak limit dan masukkan TP dengan SS sekali. Buat limit order masa pre-market. Boleh, boleh, boleh. Encik Zainal Abidin. memang limit order boleh buat pun kalau yang tak boleh tu market je tak boleh. Market order. Sebab consider market order ni dia terus nak match. Tapi kalau market tu sendiri tak buka lagi dia tak boleh nak match. So dia akan rejected lah. Kalau order yang queue tak ada masalah. Okay. CQG so far dengan trading view. So saya view lebih mudah lah sebenarnya. Nak faham dia punya konsep TP dengan SL pun mudah. So kalau semua okey, kita nak pergi yang paling susah. <laughs> ASGTS. Ah ha, ASGTS ni nak buat demo dia pun susah sikit. Pasal nanti saya terangkan. Okey. Untuk ASGTS saya rasa kita ambil uh, apa nama? Uh, take five sekejap. Siapa nak pergi toilet ke nak buat kopi ke apa ke sebab dah makin malam, mungkin mengantuk ke apa ke. Boleh berhenti 5 minit nanti pukul 10.50 kita sambung balik. Alright? Okey, assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Kita sama-bule dengar tak suara saya? Hello. Dengar tak? Okey, dengar jelas eh. Okey. Alright. Okey, kalau pre-open macam mana nak cam uh, market tu nak naik ke turun? Okey, good question. Bagus soalan ni. Saya suka. Okay. Yang pertama. Kalau dalam CQG eh. Kalau, kalau dalam A. Dalam. Uh, trading view memang kita tak boleh. Tak boleh tengok. Kejap. Dalam trading view saya tak pasti. Boleh pakai tak function ni. Tapi nanti boleh cuba. Dia ada satu. Button ni. Ni. Mungkin boleh tengok kat sini. Tip, uh, masa pre-open tu kan. Bukit. Uh, buy dengan sell dia akan jadi sama dekat certain certain level. Ah uh, kita akan agaklah price berapa yang akan nak open tu. Cuba tengok dekat sini yang bahagian leader ni. Kalau kalau dia tak bergerak, uh, memang trading view tak boleh lah. Maknanya dia akan ambil data yang bila masa dah buka saja. Dah market dah buka saja. Tapi kalau CQG boleh, AS eh, yes pun boleh. Kalau CQG, anda kena buat Uh, uh, okay, dekat sini. Dekat bahagian uh, quotes ni. Okay, anda pergi dekat atas ni. Kita besarkan dulu lah quotes ni. Eh. Okay, dia ada bit us, open, high, low, volume. Kita pergi dekat, dia mesti kena pergi dekat titik-titik ni. Kalau kita kecilkan, titik-titik ni berada di sini. Kalau kita besarkan, dia pergi sebelah kanan lah. Okay, klik kat sini. Nama dia manage column. Okay, my next column ni kita pilih. Uh, uh, kita pilih kejap eh. Ha ah, ni. INDO. Indicative Open Price. Dia ada tulis eh. So kita add. Kita add. Dia ada pergi kat sini kan. Tarik. Alah, kejap. Dia tak dia tak boleh tarik macam tu. Dia kena pergi manage column balik. Dia kena bawa dia ke atas. Kalau tak ada tak ada bit Okay. So dia akan kat sini. Sebelah simbol ni lah. So kalau masa pre-open, dia akan keluar kat sini. Okay. Tapi kita tahu dia makin nak buka pukul 10.30. Masa pre-open tu pukul 10 dia dah dia dah ada keluar indikatif opening price. Tapi dia tak menggambarkan situasi yang sebenar lagi. Kita kena tengok di hujung-hujung masa market nak buka. Contohnya 10 25 minit, 10, 28, 29, kita dah boleh agak lah maknanya opening price tu dekat mana sama ada gap down atau gap up dekat sini. Okay. Dia akan tunjuk price. Price yang akan buka tu dekat dekat sini. Okay. Dia akan ubah-ubah lah price tu. Okay. Sebab ada orang yang queue buy, ada orang yang queue sell. So matching price tu dah dekat-dekat, dia akan dia akan tengok yang mana buy dengan sell dia akan bertembung, dia akan bertemu bertembung -tembung. dia akan keluar satu indicative price. Okay. Itu kalau CQG. Kalau ASGTS okey. First of all ni demo ASGTS uh, kita login demo dulu. ASGTS senang saja. Kita tengok bid dengan ask ni je. Bid dengan ask. Dia price dia dekat mana? Kalau kan, price dia akan jadi sama tau. Bid pun harga sama, ask pun harga sama. So kita boleh agak itu dah harga opening dia. Nanti dah dekat-dekatlah pukul 10.29 macam tu kan. Ha, kita so kita boleh agaklah. Oh nak get out punya. Uh, oh nak get down. macam itulah. So kita boleh tahu previous close harga berapa. So bid dengan ask masa tu masa pre-open berapa. Okay jelas eh. Logiknya banyak level price yang boleh. Macam mana busa tetap kemacingan harga Jadi open price Dia depends on berapa banyak buy, berapa banyak sell. Ah uh, so dia akan kalau lagi banyak sell maknanya akan kalau lagi banyak orang sell dekat harga yang lebih bawah dia akan jadi gap down lah. Tapi kalau akan akan ada banyak orang yang buy demand tinggi, buy dekat harga yang lebih atas, dia nak buy stop, buy stop tu memang tak ada. Buy stop tu kira dia dalam sistem je. Dia dia ni kita cakap pakai limit order. Dia nak buy limit dia letak dekat atas. Sebab apa dia letak dekat atas? Sebab dia nak jadi orang yang pertama untuk match order dia. Uh, ada orang cakap, Wah, aku bullish, bullish, aku ni sangat bullish. Aku rasa market akan pergi kau-kau. So, dia letak lagi tinggi. Dia letak lagi tinggi, so matching tu akan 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 berlaku lah. Akan nampak lah. Maknanya lagi bullish lah. Lagi bullish, lagi lagi akan gap tinggi. Lagi bearish, akan lagi gap rendah. Okay. Uh, alright. Demo GTSA ni kita tengok lap. Dalam GTS macam mana nak tengok Q dekat sini B dengan AS ni. Masa pre-open tu kita tengok B dengan AS je. Bid dengan AS price Tengok eh yeah. B dengan AS price ni berbeza kan. Ah, uh, dia Masa tu dia B dengan AS dua-dua sama harga dia. Sebab dia belum matching lagi. Ah, uh, tapi dia harga dia akan tetap sama. Dia akan bergerak-gerak uh, dekat mana yang nak match nanti lah masa buka. Nak tengok Q. Oh maksudnya nak tengok Q. Nak tengok Q yang banyak show price debt. Ah ha, dia dia jadi macam ni. Dia kena ada nampak kalau CPU dia akan bagi 5 aje. Kalau dekat CQG dia akan bagi 10. Dekat dekat GTS sampai 5 aje. 5 bawah, 5 atas. Okey, kenapa yang ni pelik? Sebab ini adalah demo. Demo ni dia bukan demo macam CQG. Demo CQG real price, real life punya market. Demo GTS Ages adalah UAT punya environment, UAT punya environment ni macam mana tau? Yang order dalam ni semua adalah orang yang pakai demo juga. Ah bukan real market. Ah so yang queue ni semua orang yang demo sekarang ni. Ah so kalau ada ada banyak orang queue boleh lah matchkan order tu nanti. Ah kalau tak maknanya kita kena lebih menggunakan imaginasi kita lah nanti untuk nak matchkan order tu. Jelas eh? Okey. Saya kosongkan dulu sebab nanti kang tak faham. Ah macam mana nak ambil ni semua kat mana kat mana? Okey, bila kita dah login dia akan keluar satu agreement. Agreement tu kita kecilkan sikit header dia. Jangan kecilkan, jangan pangkah sebab kalau pangkah dia pangkah semua dia akan tutup semua. Header kita ambil header yang agreement tu saja. Kecilkan sikit, lepas tu baru boleh scroll ke bawah untuk agree. Bila dah agree dia dia ada keluar default dia lah. So, delete jelah semua tu, kosongkan, masukkan baru. Apa yang penting adalah first account info. Account info kita kita tak bawah sikit. Macam mana tak nak bagi dia bergerak-gerak? Kita susunlah sikit. Besarkan sikit. Lepas tu lock. Lock window. So dia tak bergerak. Kalau dia dia bergerak dia dia tak tak pergi. Sebab so, kita tak nak dia banyak kalau kalau ke, kalau, kalau let's say lah Berat ke apa kan Mungkin ada benda yang tersembunyi kat belakang dia Kita unlock boleh tengok belakang dia So kadang, -kadang ada cat tersembunyi lah apa, Kita buka kita tak perasan Dia akan jadi banyak dan berlapis-lapis Okay lepas tu uh, Market data real Time, price, quote, summary All market Okay Dan ni untuk quotes je lah untuk quotes. Uh, kalau BNB kita select je lah. Tekan select, pilih crude palm oil, pilih futures, pilih May lah. Kalau yang May sekarang, jangan masukkan kontrak-kontrak yang mengarut. Sebab nanti tersalah order susah. Nak nak kalau kita masukkan kontrak April ataupun March yang dah lepas lagi bahaya. Kalau masuk yang belah depan tak apa lagi. <coughs> Okey. Uh, kalau untuk ASGTS tak ada tak ada demo juga untuk CPO so kita try lah kita dekat crude oil crude oil april patu kita tengok kalau crude oil ada masalah nak masuk order mungkin okay, participant tak ramai kita try dekat uh, soya juga kita pilih soybean oil soya me contract Ah uh, yang ni senang kontrak dia dah ada kita just pilih pilih jadi ada nama dia. Kalau untuk CQG kita kena tahu kontrak kontrak uh, apa nama code dia baru kita kena type dekat yang bawah ni. Dekat bawah ni. Okey, kalau macam Soya tadi ZLE lah. Tapi yang bagusnya bila kita type ZLE je dia akan bagi terus current contract. Kalau kita tak tahu code. Ah uh, maknanya contract dia bagi mail ha, mana itulah current contract yang kita patut trade okey follow saya punya channel tu lah telegram yang 1129 tu biasanya saya akan beritahu bila contract so ya naik so young ni nak expire dan sebagainya bila nak kena tukar yang baru contract apa yang seterusnya okey uh, <tuh> lepas tu kemudian kita masukkan order order enter order masukkan tak kat sebelah sini lock dia okey macam tu Okey, jap baca jap ada soalan. Dalam segi G, let's say kita ada position buy, TP let's kita dah set dan kita OV. Bila esoknya ada gap up lebih daripada TP price kita, adakah working order akan trigger juga oh kita kena ambil TP normally? Macam mana pula kalau dia gap down, bila OV buy position dah gap down, the price lagi bawah dari SL. Okay. Uh, untuk SL tadi saya dah terangkan, dia kena 40 tick kalau daripada stop loss price kita. Kalau gap itu tidak melebihi daripada 40 tick di dalam CQG, dia akan kena dekat gap tu. Uh, bukan dekat stop loss kita, tapi dia kena dekat gap. So kalau gap tu lebih besar, lebih banyaklah loss dia. Okay. Lepas tu, uh, uh, kalau melebihi melebihi 40 tick gap tu, dia tak kena. So kita kena manualkan tutup. Okay, sebab dalam keadaan sekarang 40 ticks gap tak masuk akal uh, sebab gap sekarang 150 tick, 250 tick memang besar, market sangat volatile uh, so kalau siapa yang tak nak risk tak nak ambil risk untuk gap besar-besar ni yang memang kita contohlah risk katakanlah nak stop loss 20 point ke 40 point saja jangan, sebab risk kita boleh jadi 250 point 300 point gap sebab besar uh, market terlalu volatile. So cara macam mana nak elakkan jangan OV lah. Uh, itu je. Kalau kata berani untuk ambil risiko dan terpulang. Uh, risk masing-masing. Tapi pastikan apa nama margin semua cukup. Kalau tak nanti boleh jadi overloss lah. Kalau dia pergi ngam-ngam pergi margin tak cukup tapi pergi OV pula kena gap boleh jadi overloss. Okay. Dan overloss tu kena bayar lah. Kena kira macam hutang dengan dengan broker. Untuk TP pula. Untuk TP tak ada masalah. Dia pergi lagi tinggi 300 point ke 500 point pun, kalau TP kita dekat harga rendah kita akan dapat harga yang tinggi tu. Sebab macam saya cakap, TP punya konsep, kita queue dekat bawah dia akan match dekat market price. So kalau market buka atas, kita queue bawah lagi TP kita kita akan dapat harga yang lebih tinggi. Kita akan dapat better price. Untuk TP sebab dia pakai limit order eh. Limit order you akan dapat harga itu ataupun better price. Dua saja. So of, of course okay lah kalau kita dapat better price Kita punya TP nak 100 point je Tiba-tiba dapat 200 point Okay Alhamdulillah Okay Soya yeah, patuh syariah tak abah Okay Soya yeah, patuh syariah ke tak uh, Kalau nak explain banyak Sebab ada lah Soya ini bukan merupakan produk SIDC Bukan produk AC Yang mana AC tak nak mengeluarkan fatwa mengenai produk foreign ni Uh, sebab itu dia keluarkan untuk palm oil saja tapi jika kita mengambil konsep yang sama apa dia applykan kepada crude oil sepatutnya produk-produk komoditi di luar negara yang ada fizikal yang bukan ribawi item macam gold, silver, wheat, bali, gandum, garam sepatutnya dia sama lah tapi saya tak berani nak cakap juga sebab dia tidak mempunyai badan yang betul-betul bertauliah yang mengatakan oh ini syariah produk produk ini syariah ke tak. Tapi kita just mengambil aplikasi apa yang di, di, dipersetujui kepada Quran oil menjadikan dia syariah dan kenapa tidak kepada produk-produk foreign yang memang ada fizikal dan komoditinya halal dan dan, toiban lah. <tuh> so, kalau siapa yang nak penjelasan panjang saya, saya ada satu voice, voice, voice saya sendiri lah berkenaan dengan ni. Ha, nanti PM dekat telegram, saya forwardkan voice tu, boleh dengar lah, ha, lepas tu terpulang ha, macam mana akas diri masing-masing nak, nak kalau based on saya, saya kata boleh, soybean oil, crude oil yang memang ada physical delivery, bukannya crude oil mini eh. kalau crude oil mini, dia tak ada physical dia cash settlement, ha, itu dia dah jadi tak boleh, sebab dia tak ada physical ha, Okay. of course, index tak boleh lah index memang tak syariah Lepas tu uh, macam kita ada FKLI kan, FKLI tak boleh. Uh, indek indek lain, S&P ke apa semua tak boleh lah. Lepas tu macam produk-produk macam gold, silver pun tak boleh sebab dia merupakan ribawi item. Okay, alright, harap jelas. Kalau nak penjelasan panjang, nanti PM kat telegram saya, nanti saya saya bagi voice tu. Uh, okay, bila kita dah set semua macam ni kan, Okey, dah senang. Okey, cara nak tengok chat kita right click saja. Dia ada dua, DZHI dengan next view. Okey, yang next view ni dia ada Java base. So kalau kata PC ada masalah Java ke, cuba install 32 bit punya Java dan insya-Allah boleh boleh gunalah. Kalau tak boleh juga terpaksa pakai DZHI. DZHI ni chat dia okey juga boleh guna. Uh, dia based on HTML. Dia tak ada kena dengan Java. So siapa yang memang susah tengok PC dia punya memang banyak masalah dengan Java, dia boleh pakai chat ni. Dia bagi dua lah option. Uh, dan ada juga orang yang pakai trading view tapi trade dekat AS GTS. So tak ada masalah lah. Dia boleh je refer dekat trading view tapi nak masuk order dekat AS GTS tak ada masalah. Kalau nak tengok chat, buka je. Adalah chat dia simple je lah. Boleh go through sendiri ke demo tak ada chat? Eh, sepatutnya ada sekejap. Nampak ah, dia keluar Java tadi. Chat dia, okay. Ah, okay. Ah, ni daily lah. So kalau ni one hour. Okay, dia punya drawing ke indicator semua naik. add on dekat sini lah. So boleh godek-godek chat dia. Lagi satu jenis chart. This is I. Okay. Ah ni. Okey. Alright, so boleh try mana yang rasa suka, okay? Ada satu soalan. Salam abah, maaf bertanya. SBU ni patut syariah, tapi broker broker untuk futures patut syariah tak? Okay. Tidak ada lagi broker dalam Malaysia ini futures yang 100% patut syariah. Sebab apa? Sebab dia bagi interest dekat klien uh, kalau klien tu ada duit banyak tapi tak trade ah uh, dia simpan je dalam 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 apa dalam account. ah uh, itu boleh menyebabkan dia dapat interest uh, tapi kita dapat interest tu daripada kita uh, tak dapat apa-apa interest tu boleh ambil untuk diberi kepada kemaslahatan umum uh, untuk clearkan kan baliklah dan lagi satu, kalau siapa gatal tangan, OV tapi tak cukup majin. Ha, so, jangan OV kalau tak cukup majin. Kalau ter-OV, top up terus. Sebab, kalau anda OV tak cukup majin, sebenarnya ada some small interest. Ha, so, pastikan anda jangan OV kalau tak cukup majin. Itu saja. Ha, untuk mengelakkan dia sebab yang bahagian interest ni je lah. Ha, yang lain tak ada masalah. As long as you trade contract yang patut syariah, it should be okay dulu ada dengar Bank Islam nak buat satu platform, buat satu futures yang memang tak yang memang 100% macam saham sekarang kan dah ada account syariah dengan account tak syariah kan. macam futures Bank Islam tu lagi pernah dengar lah ura-ura tapi sampai sekarang dah 2-3 tahun tak ada juga lah. so, siapa yang nak elakkan benda-benda macam tu pastikan kalau nak OV pakai pastikan ada fund lah jangan majin RM9,000 lepas tu ada RM8,000 pergi OV dia akan ada sikit small interest yang akan terkena ha. kalau kata pula duit banyak simpan tapi tak nak trade ha, pun akan dapat bulan monthly statement tu boleh tengok interest yang kita dapat ambil bagilah orang yang memerlukan untuk buat buat sekolah ke apa ke buat jambatan awam ke atau ha, pulang. Okey. <coughs> Lepas tu kita nak order. Kita nak order uh, cara yang paling mudah untuk a uh, order adalah dengan tekan double click dekat last dan. Okey, bila anda tekan double click dekat last dan, dia terus fill dekat sini kod dia, price yang last dan dia terus masuk dekat sini. Okey. Nampak eh? dia ada condition normal yang kita biasa akan pakai nanti OCO dengan bull bear. Okay, type ni ada today ataupun GTC. Sama juga today punya konsep. Lepas pukul 6 dia akan expired. Okay. Lepas pukul uh, kalau kita keep in malam dia akan bawa ke hari esok. Kecuali kalau kita pakai GTC lah. Lepas pukul 6 dia tak expired dia akan bawa ke malam. Okay. Uh, sebab tak ni kita akan gunakan kita akan cuba menggunakan CP uh, soya oil untuk dia. So macam mana kalau nak market kita tekan ni. <coughs> Nampak tak bila kita tekan dia market price jadi kosong. Kita tak perlu tekan pun price. Kita klik je. Dia keluar apa hal lah tak cukup margin. Ha inilah yang masalah dia kalau demo demo CQG GTS ni dia macam-macam kena tujuh sel. Oh, Pelik-pelik cuba, Pelik -pelik. cuba crude oil. Crude oil ni pun tak ada price pula. Ah, ha, oil masuk. Okey. Tapi kita buy market. Tengok dia tak match terus. Sepatutnya match terus. Sepatutnya dah ada dekat net dia satu untuk crude oil. Tapi sebab mungkin tak ada Sailor pun nak kata tak ada sailor ni ada sailor 76000 eh, tak ada okey bye bid dengan as takde, kosong Sekejap, Kejap kita tengok crude oil yang bulan lain okey harap bersabar eh. sebab harap bersabar dan bertambah kalau GTS Aeus ni demo dia tu nak tunjuk dia memang tough sikit order dia ni Superman tengok. Ada orang Q tak? Ah, ha, ada. Jap. 552. Okeylah, cuba. Lain ini kita delete. Ini ini siapa punya demo delete dulu. Okey. Ah, okey. Eh. Ulah. Bersalah. Okey. Tak boleh juga. Aduh. Lah. Okay, macam lah. Okey, macam tu Kalau buy, kalau buy ataupun sell menggunakan market, dia terus masuk, order, terus dia ada position kat sini lah. So, kalau kita nak tutup boleh pun, sama juga menggunakan konsep yang sama, dia akan tutup position kat situ. Uh, kita cuba order limit. Boleh masuk tak? Order limit asalnya boleh kot. Order limit kita antik je balik pakai order, kita kira terus buy atau sell, dia terus jadi limit order lah. Kalau saya 1.4, 1.69, try 7, masuk tak? Ah, ok, masuk. Alright. So, di, ni kira Q lah sebab tak match lagi nampak. Q kita jadi pertama. Nampak sini. Uh, so, dia jadi 1.14.7 ni Q dekat sini. Kalau order tu match, ada, ada participant yang lain yang buat demo nak sell dekat harga 1147 ni dia akan match lah. Dia akan jadi plus one kat sini. Okay. Cara kita nak tunjuk ada position sebenarnya. Sekejap. Kalau kita nak buy dekat harga ni pun tak boleh. Dia lebih daripada outside dia punya band dia ni, ni. Sebab tak ramai pula orang kiu. Sekejap. Ha, tengok reject. Tak apa. Soya, soya macam ada orang tu sekejap. 76 ada satu satu Q. Kita ambil kat 76. Ah, ha, ni soya ni masalah limit pula tadi. Pelik-pelik lah. Okey, macam saya cakap, kita perlu menggunakan imaginasi yang tinggi kalau untuk DTS ni. So, kita anggap harga ni dah match. Okey, harga ni dah match. Kita nak buat stop loss. Kita nak buat stop loss. Cara dia kena tick stop trigger ni. Okey, cara dia kena tick stop trigger ni. Lepas tu kita buat stop loss. Contohnya 1, 1, 3. Okey. Apa pula price yang satu ni? Ah, Okey. Anda kena tengok eh. Ini adalah stop limit. Bukan stop sahaja. So, ini adalah limit yang kita kena set tu. So kalau kata price volatile ke apa ke Kita kena buat besar sikit lah Salah satu dua point mungkin Sembilan uh, kosong Macam tu kan Lepas uh, tu baru letak sell So dia akan jadi stop loss Satu satu tiga, sehingga satu satu dua, point, Kalau crude oil 1 tick bersamaan dengan 0.01 kosong uh, Sebab tu Cara kira dia macam ni uh, So jangan confuse nanti dengan CPO. CPO dia satu mata bersamaan RM25. Ha, ini sebab uh, ha, macam CQG tadi senang. Dia terus keluar je kan. Yang ni dia tak. So saya kena explain sikit lah. Ha, okay, dia masuk jadi seolah sepatutnya. Okay. So kalau kena hit, dia akan kena dekat 113. Kalau perahai, perlahan. Kalau laju, dia mungkin akan kena antara 113 ke 112.9. 10, 10 tick lah dia punya range ni. Okay. So bila kena, dia tak ada position lah. Eh, kalau, kalau, kita nak buat TP pula, maksudnya kita kena sell. Tak payah tick stop trigger. Letak mungkin satu, satu, tiga. Tak boleh. Entry tadi dekat satu, satu, empat. Satu, satu, empat point. Satu, satu, lima lah. Nah. Tak tahu lepas ke tak. Udah. Ha, lepas. Ah, ha, jadi macam itulah. Kalau kena salah satu, kita kena cancelkan. Kalau let's lah ni order ni dah tak ada eh sebab dah ada position tadi satu buy imaginasi. Uh, kalau kena order TP SL kena cancelkan delete. Kalau kena SL TP kena cancelkan delete. Ah, uh, delete je lah. Dia tekan delete dia hilang lah. Tetapi yang ni satu-satu order tau jenis satu-satu. Ada satu cara yang lain kita letak TP dengan SL sekali pakai OCO. Ini kita delete dulu. Ini pun kita delete dulu. So OCO macam mana? Normal ni kita tukar kepada OCO. Sekejap eh. Ok betul. Tengok time ni. So katakanlah ini imaginasi eh dah ada buy position dekat 1.147. Net ni ada satu plus one. Plus one ni maksudnya ada satu buy position dekat sini pun senangnya ada satu buy position dekat net ni net kalau kosong kita ni dah tak ada position senangnya, close position pun senangnya boleh kat sini, tapi saya tak suggest anda pakai dekat sini sebab nanti anda akan very confusing <coughs> sebab apa? ada orang tanya, kenapa tak pakai je ni? sebab apa? sebab kalau dia tekan close position dia akan ada satu price price tu bila kita tekan, dia akan queue kalau masa kita nak tekan tu, price tu dah jalan nak-nak price terlalu volatile so bila dia queue kat sini kita pun akan tengok eh position ada lagi dia pun akan tekan close position lagi take queue lagi lepas tu tutup dua-dua match dia akan jadi satu, dia akan jadi tambahan satu position kat sini yang berlawanan arah ha, so nanti nanti akan jadi eh kenapa aku tutup position keluar position ni aku tutup position keluar position ni akan confused so saya tak pernah ajar guna yang ni tapi ada orang pandai-pandai nak pakai yang ni dia akan confused dia dia tutup position dia terbuka satu lagi. Dia buka ni dia akan terbuka lagi. Kalau nak pakai yang ni boleh tapi bila tekan close position bila dia keluar satu order pen ni sebab tak ada tak ada tak ada tak ada apa ni. Sekejap eh saya cuba tunjuk satu. OCO ni nanti kejap Saya cuba masuk order ni jap 1147 ni saya sendiri yang queue sebenarnya tapi cuba boleh masuk tak? Ah boleh, boleh. tak tak boleh dia dia, dia tutup. Tengok. Dia masuk, dia masuk dan tutup sentak. Order oh, sendiri. Ah, uh, jap jap cuba cuba okey cuba saya dekat nasi bilan Eh. Ah, okey ada satu saya position eh. Okey, tengok eh bila saya pakai position ni, close position ni. Eh. Tengok dia akan bagi current price. So bila kita tekan buy Nanti price dah berubah, dia jadi queue kita pun tekan lagi sekali. Ingatkanlah dah tutup. Tak tutup, kita tutup. Tapi tak perasan yang dekat sebelah sini ada order queue. Dua, tiga order. Ha, kejap lagi tiba-tiba price gerak, langgar semua, terbuka order lain Jadi, jadi, jadi Messi lah. Jadi Messi. so, kalau nak pakai order ni, pastikan anda tekan market order. Bila anda tekan market order, tak ada masalah. Dia akan tutup juga. Ha, ni tak boleh lah. Ni demo ni memang pelik sikit. Patutnya bila tekan tu, ada ha, dia clear lah. Ha, dia takkan ada queue terus. So, kalau nak pakai yang tu, pastikan anda tekan market order. Jangan lupa. Okay. Ni dah ada position. Uh, okay, kita cuba buat OCO. Okay, ni sell kan. Bila sell, kita pilih buy. Kita dah pilih OCO. Uh, tapi OCO dia tak ada GTC. So, dia, day order saja. Kalau kata TP dengan SL anda ni tak match, bila buka market malam, anda kena key in baru. OCO dia, TP dengan SL ni. Sebab dia ada kelemahan dia lah. Sama juga dengan bull bear dia kejap lagi pun sama. Dia tak boleh ada beberapa function dia yang tak sama macam CQG. So bila anda buat OCO, ni sell position anda kena, kena pilih buy. Masukkan stop loss. Kita masukkan atas lagi lah. Which is 1.15 ke. Okay. Apa tu toler? Toler ni adalah tolerance. Tolerance maksudnya range dia. Range macam tadi kita kena set kat sebelah sini kan. Tapi yang ni dia dia dah ada kat sini. Siap-siap. Ha -siap. so contoh kita buat range lima belas. Ha dia akan jadi seratus lima belas sehingga seratus lima belas poin lima belas. Lima belas tik lah beza dia. Apa pula sebelah ni? Sebelah ni adalah dia punya tipi so kalau kata sell tadi dekat 1.149 TP should be mungkin 1.14 so kita buy apa Q? OCO 115 hingga 115.15 range dia SL lah TP 1.14 so kalau kata price kena TP dia akan cancelkan uh, SL sekali kalau price kena SL TP dia akan cancelkan sekali ah uh, so kena tahu cuma kelemahan dia tak ada GTC dia hanya ada order order biasa saja. Kalau normal ada GTC. Kalau OCO tak ada. Okey. Ini kalau anda dah ada tip, anda dah ada SL, anda dah ada SL pula, anda dah ada position baru anda buat OCO untuk TP dan SL. Seelok-eloknya toler tu taruh berapa? Okey. Kalau CPO, market sebelum-sebelum ni 5 tick insyaAllah ok tapi sekarang ni market terlalu volatile saya tak berani langsung 5 tick tu pun rasanya boleh langgau macam gitu je sekurang-kurangnya letaklah 10 ke 20 lagi besar anda letak lagi selamat ha, sebab so saya pun takut kejap lagi kan 10 pun dia langgau juga ha, sebab apa range dia sangat besar sebab bila dia nak trigger baru dalam market market dah agak banyak nak-nak kalau anda trade belah malam eh malam saya share satu saya rasa saya ada tak tahu lah ada you all ada tengok tak sekejap, eh. kalau malam Takpe uh, tak apa ada ada cara kot nak tengok je kita ambil kontrak yang tak aktif ZLKQ lah katakan kita ambil ZLEQ dia tak Q

terbaik couple SPI. Dia tak ada tak ada market data juga. Hmm. Jom. Dah ZCE, ZCE. penuh juga. Okey, tak apalah macam inilah. Uh, cuba dua tiga. Oh, oh ibu dua, dua tiga pun apa ni ada volume. Ah, okey, senang. Okey, tengok ni eh. Malam-malam, uh, order dia jadi tak banyak ah. Tengok macam ni dia, dia tak banyak ni sebab ni dah ni sebab kontrak yang jauh. Tapi belah malam dia macam ni ah. Dia dia punya volume tu dalam volume untuk belah malam tu kadang-kadang dalam 2000 ke 3000 lot saja. Tetapi kadang-kadang dia boleh gerak 200 100 lebih point. Okey, isu dia order queue kat sini tak liquid. Tak liquid maksudnya order dia lompong-lompong kosong jadi dia boleh lompat tau. Kalau kita letak kita letak stop loss kat sini kan. Ini terlalu terlalu apa ni lah. Terlalu tak ada pula. Sekejap. Ambil. key. Okay. Kata tak apalah. Andaikan je lah. Katakanlah ni ada gap-gap eh order order ni tak tak rapat-rapat. Uh, ada price yang tak ada. Ada price yang tak ada. So bila price tu tak ada, kita queue kat situ stop loss. Bila bila hit, bila kena, dia akan dia tak kena dekat maknanya price yang price yang kita letak tu stock loss tu sebenarnya tak ada. Tak ada queue, tak ada orang queue. Jadi dia akan cari order yang selanjutnya, order yang seterusnya. Uh, kalau ada pup, baru dia kena tapi dia akan dia akan lompat lah dia akan kena dia akan kena price yang yang jauh lah. kalau untuk CQG punya isu okey lagi sebab dia ada macam saya cakap stop order tu adalah part protik range tapi kalau jenis macam 8 uh, years ni tadi range yang kita kena letak sendiri tu kena besar sebab salah satunya juga kalau malam-malam sebab itulah uh, kalau anda letak kecil nanti range tu tak ada, dia terus tak kena. Dia bila dia lompat, maknanya stop loss tu terus tak kena. Ah, uh, so kena besar. Besar lagi bagus. Saya sarankan at least atas atas 10 lah. Cantik 15 ke 20 lah sebenarnya untuk selamat. Ah, uh, kalau tapi kalau anda nak, nak buat besar lagi tak ada masalah. Ah, uh, cuma kena jaga-jagalah kalau kata pakai stop loss untuk belah malam ah, uh, dia mudah-mudah lompat. Tengoklah, tengok lah, tengok, vol, tengok tengok volume tu. Kalau kalau lo, dia punya dia punya qubit tu jauh-jauh sangat memang kosong aje. Ha, itu lagi bahaya. Sebab kadang-kadang bila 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 volume tak banyak, lisis say saya jerung. Saya ada 500 slot. Saya buang 500 slot untuk satu, tapi saya buang belah malam untuk kenakan orang. Sebenarnya nak ada orang nak kaut lagi belah bawah semua. Bukan nak kata manipulation tapi it could happen uh, orang yang macam mungkin dia dapat news dia kata oh sebenarnya esok nak keluar news gini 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 dia nak buang je lepas daripada satu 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 flash kita cakap flash crash lah flash crash tu volume akan lagi tak ada uh, akan lagi you patut orang lain pula yang panik-panik dah terkejau-terkejau dengan margin call ke apa ke semua kan akan lagi buang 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 ah uh, di tu yang akan menjadikan dia lagi lagi melompat-lompat tu cepat ah uh. So untuk untuk keselamatan better lah 15 ke 20 tick untuk sekarang ni lah. lebih lagi bagus. Saya pun tak boleh cakap 15 ke 20 tu selamat tapi saya jangka itu itu okey lah. Consider okey. Daripada anda buat 5 tik, 3 tik. Ada yang buat 1 tik pun ada. Hai, jangan. Ada yang tak buat tak buat langsung tola. Jangan. Sebab memang tak kena langsung tu. Confirm tak kena langsung. Sebab price sekarang terlalu laju. Okay. So, uh, bila dah okay, bila dah buat macam ni, so dah, dah masuk, kalau kena dia akan kisahkan the one. Itu cara nak OCO. Satu lagi, kalau kita tak ada position. Kita nak masuk entry, TP dengan SL. Macam dekat CQG tadi, tapi dia panggil bracket kan. Yang ini dia panggil bull and bear. Okay. Bull and bear, cara dia nak masuk order uh, yang sebelah kiri ni dia jadi entry price profit kita adjust kat sini nak berapa point tu nak ayah a uh, 47 point loss mungkin 10 point tak logik pun sebenarnya lebih lagi lah ni. Kalau crude oil 30 ni senang kan ya. Uh, mungkin tole 15. Okey, tole ni adalah stop loss ni punya range lah. Okey, yang ni dia tak payah masuk price. Dia tak payah masuk price. Kalau bull and bear dia masuk tick petik. Kalau CPO, ah contohnya kalau 86 point, 86 lah. Kalau 50, 50 lah. Kalau kalau loss tu 30 point, 30 lah. Ah, ha, tola tu kalau 15, 15 lah. Okey, lepas tu kita ya, ah, ha, dia tak dia tak boleh pakai market order. So, sorry, dia boleh pakai market order tapi dia tak tak gunalah kalau kita nak nak, nak pakai nak buat bulan Baik kita buat OCO. Kita market order kemudian cepat. Sebab ini baru nak kick in lagi. Tapi kita tak boleh pakai buy stop ataupun sell stop untuk order ni, untuk order breakout ni. Berbanding CQG tadi kita boleh pakai. Yang ni tak boleh. Lepas tu dia validity today sahaja. Tak ada GTC juga. Uh, so kalau order yang ni biasanya kita pakai untuk queue uh, limit order lah biasanya. Limit queue Dia akan jadi macam ni. Nampak? Dia punya condition bull. Maknanya kita buy. Kalau condition bear dia dia sell lah. Uh, profit 86 point, stop loss 30 point, campur dengan 15. Maknanya range range dia 15 point. Okey. So kalau entry kena dia akan jadi OCO macam ni lebih kurang. Dia hanya tinggal TP dengan SL saja. Dan kalau anda tutup manual. Ni kan negatif 1. Okey, lepas tu anda pun buy. Buy market boleh tak? Tak boleh uh, juga. Ah kita Nah imagine anda dah, dah buy dah tutup lah Dah market dah tak ada position ni eh, net kosong eh Imaginasi eh Yang ni jangan lupa cancel Sebab ada orang dia dah tutup manual Lepas tu TP dengan SL ni tak cancel TP dengan SL ni kalau tak cancel Nanti dia kena dia akan trigger Ada position uh, Lepas tu nanti pelik Mana datang dia position ni Saya dah tutup Jangan tentu sebab kita kena tengok Kita kena jadikan rutin Entry price ke kita buat adjustment ke amend ke letak TP ke letak SL ke tengok balik position tengok balik working order working order yang mana ni yang atas ni belah atas ni belah bawah ni apa belah bawah ni history je maknanya order dah match dia pergi bawah order dah match pergi bawah so tak payah tengok sangat yang bawah ni just tengok price apa yang dia match itu saja yang belah atas ni adalah order yang hidup ah ha, kalau kata kita pun macam tak perasan kadang-kadang ada orang suka sangat main dekat sini dia tak tengok pun dekat sini. Ataupun dia duduk main dekat sini. Ini ada tap-tap dia kan. Ni tak payah tengok, tak payah tengok lah. Ini ada tap-tap dia, dia pergi tengok tengok kat sini. Tengok kat sini sebab dah tekan close position. tengok net. Ha, okay, net dah kosong dah. Ni imaginasi ya. Anda kata, anda kata dah kosong. Dah lah, dia pun pergi log out. Order dia tak tengok. Sebenarnya ada working order. Lepas tu tiba-tiba bila ada position, ah susah lah. Tak mengaku, tak ada position dia cakap. Tapi sebenarnya terlupa. Terlupa untuk cancelkan working order yang ni. Ah, okay, yang ni kena ingat. Ah, so, sebab tu saya cakap, cara yang paling mudah kalau kata nak tutup manual, jangan jangan masuk order baru, jangan masuk order market baru. Adjust je kat sini, amen. Kan? Ah, okay, price berapa? Price satu-satu 115 tukar 115 change buy pop terus tutup maknanya order position tutup yang ni pun dia akan cancel MN terus kat sini TP kan terus ha TP kan terus dah price sekarang berapa tengok dekat sini lah okey last dan berapa 7 tukar 1469 kalau kita buy kita tengoklah dia punya ask dia ha letak dia atas sikit supaya dia terus match kan ketidakan tak match kan nak kena ubah lagi nak ubah lagi itu kalau nak tutup teruslah Lepas tu, change by je, pup dia tutup terus. Itu selamat. Maknanya order tu pun dah akan hilang. So tak tak payah nak cancel-cancel lagi. Secara mudah dia. Okey. itulah dia GTS AES. So kalau klik kanan kena ubah, klik nak right click, change pun boleh ataupun double click je. Ha, double click pun boleh. Dua cara lah. Macam kalau nak delete kan. Tekan ni. Delete. Pun boleh. Ataupun right click. Delete pun boleh. Ha. Bila kita guna OCO tapi TP tak letak boleh ke? Tak boleh. Sebab OCO dia memang ada TP dengan SL dia tak boleh buat dia tak boleh buat apa ni dia tak boleh buat SL saja betul eh uh, a eh uh. Price kosong tak tahu boleh ke tak tak pernah lagi buat OCO stop loss saja tak tahu apa yang nak dikenserkan oh macam boleh tapi price kosong tak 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 sure lah tapi tak tak kena lah dengan function dia sebab OCO ni one cancel other. dia mesti TP dengan SL. Kalau kata nak buat macam tak nak letak TP tu pakai pakai normal je lah. Pakai letak stop loss je lah. TP tak payah buat. Ataupun tak ada masalah. Tuan letak je TP harga tinggi. Kalau katakan TP tu nak open dah. Letak TP tinggi-tinggi maksimum yang boleh. Jangan tinggi sangat nanti dia reject. Lepas tu nanti adjust lah price tu dari semasa ke semasa. Amen je kat sini. kalau nak close position ikut market paling cepat macam mana? Okey, paling cepat, paling mudah, paling senang. Tengok harga berapa bit kita dalam sell position. Tengok buy. Kalau kita dah ada tipping dengan SL, double click, adjust kat sini, chase buy. Tutup. Uh, nak lagi cepat kalau tak ada queue, tak ada apa, pergi kat position ni, tekan close position, tekan market order. Settle. Tekan ni. Itu itu paling paling cepat lah Kalau yes ni kalau nak close boleh tekan kat delete tu je. Eh delete. Delete mana pula? Kalau delete tu kita cancel. Cancel cancel order. Order working cancel working order. Uh, nak close position macam tadi lah. Uh, boleh set BE tak? BE ni macam ni. BE ni maksudnya kita nak bagi dia jadi break even. Okay. Kita dah QTP dengan SL contohnya. Ah uh, ataupun OCO kita dalam sell position. Price dah jatuh, lepas tu kita dah price dah turun. Dah turun banyak. Dalam mungkin 50 point tu semua kan. Kita nak selamat nak letak break, break even. Memang yeah, jelah. Kita punya stop loss. Okey, entry tadi berapa dekat 114. dekat 114. Price dah ke, dah ke bawah lagi. Ah, uh, so tak apalah. Ini kita, kita, kita bila kita main ah uh, ni tak boleh sebab price sekarang memang atas lagi. So mungkin 114.80. Macam tu lah. Dia, dia lah. Dia maknanya kalau kena pun kena dekat. Lagi. Maknanya kita adjust lah. And eh, stop loss tu dekat. Uh, dekat bawah entry ataupun atas entry. Mengikut position buy atau sell. <tuh> Okay. Ada soalan tak? Box yang keep setting tu untuk apa? Okay. Box yang keep setting ni untuk uh, ni kan? Untuk uh, kita maintainkan dia punya contract. Supaya senang. Tak perlu nak klik lagi kat sini. Maknanya bila kita kita punya kita punya setting tu yang ikut situ itu je lah. Tapi biasanya kita tak guna lah. Saya tak, saya tak guna. Market order itu harga semasa or yang queue orang order? Dia harga semasa tapi dia akan ambil harga yang orang queue itulah. Contoh, kita berada dalam buy position. Kita nak tekan market order. So kita expect kita akan dapat harga sell ni lah. Kalau kita berada dalam sell position, kita tekan market order. Kita expect kita akan dapat harga buy ni lah. Ha, tap, kalau harga tu stagnan, tak bergerak. Tapi pada masa kita nak tekan tu pun kadang, -kadang dah bergerak. Jangan kita tengok macam harga tu, profit dah memang oh, tengah profit RM5,000, tekan nak expect dapat RM5,000 juga. Sebab bila kita pakai market order, market tu akan ambil the best price pada masa tu. Masa kita tekan tu pun price boleh bergerak banyak. Nak-nak ha, kalau kita tekan tengah benda tu tengah terge, price tengah terjun ke price tengah gerak move laju ke tengah volatile ke lagi dia akan ada beza lah. Ha enhance stop apa fungsi dia enhance stop ni untuk uh, trailing stop function macam CQG tadi siapa yang tanya saya tak suggest guna dia kena guna step by step apa semua dia akan very confusing dan nanti akan pening the best way untuk amend stop untuk adjust stop loss untuk nak buat trailing amendkan stop loss tu secara manual lagi paling baik Macam mana nak withdraw duit? inform you form kat saya, saya akan bagi satu format, tak perlu isi form. Isi je format tu, bank account apa semua nak withdraw berapa mau nanti saya akan hantar kepada operation untuk diproses lah. Dan mengambil masa satu ke dua hari bekerja kalau market tak busy. Kalau market busy akan mengambil satu ke tiga hari bekerja. saya selalu kena close position dalam working list tak ada dan position tak ada position masih ada kita buat sekali lagi rupanya dah dua kali saya kena exit dan masuk balik ada sedia macam saya cakap gunakan market ah ha, ini, ini, ini konsep ni konsep ni sebab bila kita tekan close position dia ambil price ni price yang semasa ni lah Okay. tapi masa kita tekan ni price tu dah berubah dia akan masuk jadi queue dekat sini dekat working order ni kita tak perasan sebab kita tak tengok dekat working order tu. Kita tengok kat sini. Lepas tu kita tengok pula position ada lagi. Kita pun tekan lagi. Eh, kita tekan lagi dia jadi queue lagi sebenarnya rupanya. Dia gerak lagi kan. Dia ada kat sini kita tak perasan. Kejap lagi harga reverse sikit. Dua-dua kena. So position kita akan bertukar arah. So kita pun pening. Ha, aku tutup kat sini dia pusing kat situ. Aku tutup kat sini dia pusing kat Confusing. So the best way guna je je asmoni guna close position ni tekan market order ni. Baru baru dia akan settle. Bila kita tekan dia dia tutup. Dia akan tutup, tunggu dia akan tutup, dia akan jadi kosong, tengok order working pun tak ada. Ha, tu siapa nak pakai yang close position tu lah tekan market order. Sebab so, market order dia akan cari harga untuk matchkan jugalah. apa yang mana mudah guna untuk GTS? Uh, mudahnya pakai apa ni lah. Pakai entry biasa. Lepas tu masuk OCO. Ataupun masuk break. Bull and bear. Saya sebenarnya prefer lagi entry biasa dan masuk OCO. Bull and bear ni kadang-kadang can be very confusing juga. Tengoklah tu. Dia, dia tu dia P. Profit jadi P. Loss jadi L. Uh, dia punya bacaan dia tu pelik sikit. Kalau the best is masuk entry, market order ataupun limit order, biasa normal Order tu dah match, masukkan OCO uh, Kalau mobile tak ada OCO untuk SL, klik market order, trigger masuk harga SL Betul tak tuan? Okay Good question untuk Cik Radin uh, Shu ni uh, Okay untuk mobile dia tak ada OCO, dia tak ada bull and bear. Dia hanya ada order biasa. Jadi perlu ingat untuk cancelkan dia ada order kalau TP dah match, cancelkanlah SL. Kalau SL dah match, cancelkanlah TP. Itu kena ingat satu. Satu lagi, function dia. function yang tuan cakap klik market order trigger untuk stop loss kan. Okay, sebenarnya walaupun walaupun Ayers GTS tidak ada stop order. Hanya ada stop limit. Tapi ada cara sebenarnya nak buat bagi jadi macam stop punya order. Untuk stop loss tu. First of all, stop loss tu kita tekan stop trigger. Masukkan price stop loss yang kita nak. Kita tekan market order. Tapi dua-dua ni kena tekan lah. So bila kita tekan sell ataupun buy Nampak tak? Beza dia dengan yang kita key in manually tadi yang pakai sorry ni ini OCO. Ah ialah OCO pun nampak yang eh? SL ni. Nampak tak? berapa tick beza? 40 tick. So dia akan jadi stop order juga. Function dia stop limit kita jadikan stop order. Ah, tapi saya selalu tak cerita pasal part ni sebab takut orang confuse. So which is better guna satu function yang stock limit buat range sendiri lagi besar. Tapi kalau ada yang rasa okey nak pakai yang ni, terpulang. Uh, lagi bagus pun sebab range dia terus ambil 40 tick besar. Macam Cik Redden cakap tadi, dalam mobile, sama juga cara dia. Kita nak boleh set range sendiri, masuk sini SL price, dia, dia akan ada stop trigger, masuk stop trigger punya price, stop loss kita. Dan price yang satu lagi tu adalah range dia lah. Tetapi kalau dia nak tekan market order bukan limit dekat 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 dalam mobile tu dia ada pilihan price limit ataupun market order. Kalau tekan market order dia akan jadi stop loss yang macam ni. Pun boleh tak ada masalah. Betul. Uh, dalam list working dah tak ada. Dalam list working dah tak ada. Tapi position ada tak? Cik Asung kalau position ada maksudnya masih ada position lah yang kita kena tutup lah position tu. Kalau dalam list working dah tak ada, pastikan tak ada position lah. Itu je. <coughs> position ada. Dalam list working dah tak ada. Yelah sebab apa? Sebab dah ada dua order macam cakap tadi kan. Kalau kita ada buy, satu dia dah tutup. Dia dah jadi, kita tekan sell. Lepas tu kita tekan sell lagi. So buy tu akan tutup. So dia akan jadi sell position pula. Sebab tu bila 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 dah match, working order tu dah tak ada. Dia dah pergi ke bawah. Dia dah jadi history. Sebab tu macam saya cakap, tekan market. Ha, so, sekali je. Tak payah tekan dua kali nanti. So, tak adalah lah jadi double, double, double order. Kita... Uh, kita tak set TP Tapi bila dah make TP yang kita nak Macam mana kita nak manually close position tu Macam saya cakap Boleh juga nak pakai position yang ni Tapi tekan market order satu. Cara kedua, kita tak ada TP kan, kita ada SL dia kan. Okey, ada delete semua. Delete semua. Sejak ya, eh? delete semua dulu. Okey, kita ada kita ada position sell Okey, kita kita ada SL. Imagine kita ada SL sini eh. Okey, kita nak tutup. Kita ada buy, tekan market order, buy. Eh, kita ada sell, kita tekan market order, buy. Dia kena berlawanan lah. Yes. Okey. Dah tutup position, cancelkan stop loss. Macam tu je. Dua cara lah. Ada dua cara. Untuk start trading, benda dua basic ialah CQG subscription. Trading view, data Malaysia untuk trading view, MYX, betul. Subscription link di link view dan CQG. Uh, betul? kalau siapa yang nak pakai CQG dengan TradingView lah dan subscription link TradingView dengan CQG tu nanti okey dia punya sequence satu kalau account nak buka akan ada dapat four step daripada saya step yang pertama kena buat untuk register online untuk kita pilih platform okey kalau tuan pilih platform CQG lepas register tu dah boleh deposit kena deposit dulu baru akan dapat email activation kalau tak deposit dia tak akan dapat email lagi kalau AES tak apa, tak payah deposit dulu. Tapi kalau CQG, kena deposit. Sebab CQG platform yang berbayar. So, of course, kena deposit dulu. So, kalau kita re-activate kan, tak ada fees dalam, tak secure lah. Jadi, uh, RSB tak nak bagi. Uh, so, uh, bila trading view, boleh subscribe sendiri. Dah ada trading view, okay. Dah subscribe data market plan, uh, market, market untuk uh, NYX, okay. Lepas tu bagi tahu je saya nak linkkan trading view dengan CQG, saya akan bagi satu form. Form tu saya nak isi uh, WhatsApp balik je. Uh, kita linkkan dan boleh masuk trading view. Boleh login to CQG. Settle. Position ada, saya exit lepas tu position hilang. Macam mana tu? So, exit exit kat mana? Exit tu maksudnya log out, log out daripada Logout daripada AZTS ke apa? Apa maksud AZ? AZ tu close position ke macam mana? Position ada. Eh, saya Logout eh, log out. Maksudnya log out daripada AZTS tapi position tu hilang. Position uh, working order dia tak? Sebab dia tak boleh hilang macam tu kalau, kalau tak ada apuk, tak ada order yang boleh offset kalau ada working order so mungkin dia matchkan dengan position tu <tuh> patutnya masa terjadi kalau let's say terjadi tu terus kena bagi tahu supaya saya boleh check kalau sekarang usah juga nak check nak tahu apa dia punya reason apa dia punya silap kat mana ke next time kalau jadi lagi siapa-siapa yang ada masalah dia terus kena bagi tahu saya supaya saya boleh check on the spot kalau tak Susah sebab ada banyak faktor yang kita boleh tengok. Kadang-kadang mungkin ada benda yang kita terlepas pandang kalau tak perasan dan sebagainya kan. boleh ke clear order masa market tutup? Ah uh, tak boleh. Kalau kata ada order yang Queue to GTC order yang memang boleh bawa ke next session. Tapi masa tu mungkin pukul tujuh petang, tujuh setengah ke pukul lapan ke nak tutup, nak cancelkan working order tu tak boleh. Dia kena tunggu masa at least pre-open. Baru boleh. Cuma yang buat cuma yang saya buat sekarang ni bila dalam list working dah tak ada. Tapi position masih ada. Saya logak dah masuk balik. balik. Saya logak dah masuk balik. Masih ada lah maksudnya. Betul lah Cik Asmuni. Cik Asmuni yang TPM kemudian lah Cik Asmeni, Sebab saya pun tak faham sangat dengan tu. Tapi yang saya faham mungkin yang mula-mula tadi position hilang tapi yang sekarang ni dah ada balik lah. Macam tu kot. Position. Position tu dia takkan hilang tiba-tiba dia mesti ada sebab. ada tak apa-apa soalan yang lain dah dekat pukul 12 lagi 5 minit CQG ke AS uh, uh, yes ke sharing view ke hanya je kita bagi lagi 6 minit untuk open question ok Sebelum pukul 12 Agak-agak uh, Apa nama AT&T semalam ni Clear tak agak dengan Apa Kelas uh, order malam ni Ada tanya tadi saya terlepas pandang Majlis CPO melangkis sekarang ada potensi turun balik ke lepas ni? Yes, tersebut ada potensi bila mana dia boleh kekal, dia boleh makin naik, kalau makin volatile, dia boleh turun balik kalau market semakin stabil. Dan mungkin next week kita tengoklah lah kalau ada berita gembira lah. Kalau ada berita gembira, mungkin day trade boleh buka balik. Uh, sebab ada hint lah daripada kita punya big boss bagi tahu tadi kemungkinan next week boleh uh, tengok keadaan market nampak macam okey sikit uh, tapi tak tahulah belum finalize hopefully lah doa-doa je lah sebab bila margin dah 9k kalau dia trade dia 4,500 pun margin sikit okay lah untuk buffer kepada apa ni ha. Lah. yang penting jaga stop loss jaga stop loss Sampai apa yang tak pakai stop loss nanti uh, dia orang boleh apa ni uh, margin critical je dia orang boleh terus letak balik full margin itu kalau dah dibagi lah tapi so far belum belum ada belum ada official news hopefully lah eh. Ya, kita hopefully minggu depan ada good news Ada channel yang boleh dirujuk semula uh, Okay Kalau siapa-siapa yang nak Pergi tengok ataupun uh, Video saya yang lepas ke Ataupun yang sekarang ni pun nanti kita akan upload uh, Boleh tengok dekat saya punya Youtube channel ni Ahmad Farizul Babu Ada uh, the... Banyak lah video-video lain ada yang lebih detail Semua kalau rajin nak tengok boleh tengok Haa uh, link tutorial. Link kalau nak yang dari bentuk PDF dekat sini features trading platform ni dekat bawah ni kalau kita tengok kita boleh download user guide dia. So user guide dia macam GTS mobile. Ah ha, link dia. Kalau GTS tapi desktop. Ah, ni link dia. Ataupun link YouTube tadi lah. Eh. Uh, ah, lepas tu ni apa. Ha, itulah kalau GTS dia ada lah. Kalau CQG, the best kalau nak betul-betul komprehensif. -betul tapi dia punya ni kadang-kadang terlalu banyak ah. Terlalu... Tengok yang mana berkenaan je lah. Jangan pergi yang pelik-pelik. Ah, lagi tak faham. Dekat sini the best untuk dapatkan daripada CQG sendiri. Uh, <clears throat> kalau SL pakai market order tadi, dia range 40 tick, ya betul. Uh, Kak mana kita nak tengok general trade kita iaitu loss or profit. Okay, yeah. kalau Kak Ayas, dia punya profit and loss ni, dia dia sekali tau. Dia dia punya konsep kalau kat sini dekat account summary ni ada ada tulis PNL kan. PNL ni adalah PNL for the day. Kalau dalam mobile kita pergi dekat bahagian account portfolio. Account portfolio tu adalah profit and loss for the day. Maknanya dia combine sekali position kita yang dah tutup, bukan yang buka saja. Ah so maknanya profit and loss areas ni dia campur semua sekali untuk harian yang kita trade. Ha, Bukan separate-separate. Ha, dia kira dia total up. Kalau macam CQG, kita boleh pilih. Kita boleh tengok. Uh, mana tadi? Dekat. Uh, dekat sini. Ah uh, ini masih open lah kalau kita tutup. Okay. As a whole dia, 1400. Kalau kita pergi dekat purchase and sales, dia tunjuk macam ni. Tapi kalau kita buka, dia ada tunjuk price dia. Kalau mobile CQG ataupun apps dia, dia akan tunjuk position ni dengan position ni berapa. Position ni dengan position ni berapa. Kalau yang ni dia gabung terus semua, dia tunjuk total up dia. Okay. Kalau kata kita ada position eh. Ah ha, ini di total tapi yang yang ada position dia lain yang ini nampak beza ini total semua sekali dan yang ini yang hanya existing punya position ha, tapi kalau anda ada overnight position dia jadi lain sikit jangan peninglah yang tu kalau siapa ada overnight siapa yang nak overnight lah nanti kalau dia tengok lain sikit kenapa bila dia dah tutup jadi yang ni jadi terbalik jadi terbalik jangan risau tanya je saya nanti saya explain sebab kalau ada overnight position tu dia punya konsep FIFO first in first out so kalau dia trade ni kita tak ada masalah masuk keluar masuk keluar masuk keluar dia akan dia akan go first in first out first in first out tapi kalau kita ada overnight position bawa ke hari esok kita dah first in first out kita dah keluar masuk pun yang overnight tu kita dah tutup pun tapi dia akan keluar balik dan keluar balik sebab overnight punya position dia akan tolak ke depan dia akan settlekan di trade dulu tu sistem Ha, semua sistem sama, semua broker sama. Ada ha, yang confuse lah. Itu kalau kata pening nanti, just tanya je saya, saya, saya explain lah. Tapi masalah ni, orang tak, siapa yang pakai trading view, dia tak nampak. Dia akan nampak smooth je lah. Ha, sebab siapa yang pakai trading view, tak pernah tanya soalan ni kat saya. Siapa yang pakai CQG direct, dia akan tanya. Confirm. Yang AES pun jarang tanya sebab AES memang dia dah total up semua sekali. Margin naik sebab volatility atau market price tinggi. Uh, Kedua-duanya. Satu sebab satu yang sah paling utama adalah sebab volatility itu sendiri. Kalau market price tinggi, dia sebenarnya tak menjadi masalah kalau if let's say dia dah berada di satu price, tapi dia dia tak volatile. Dia relax, naik sikit, turun sikit, naik sikit, turun sikit. Range price tak banyak, 50 tick, 60 tick, 50 tick, 60 tick, seminggu, dua minggu, sebulan. Tak ada masalah price maintain lah dekat harga tinggi pun as long as dia tak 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 dia kurang volatility so margin tak perlu tinggi pun sebab harian lebih kurang 50 100 tick macam itu kan so margin tinggi sebab volatility itu antara sebab utama dan lagi satu reason sebab price tinggi juga sebab CPO ni ada limit down dengan limit up so kalau kata price dekat harga 3000 dia ada based on percentage kalau 10%, limit down 300 point. Kalau harga 3 3 3000. Kalau harga 6000 dia dah jadi 600 point. Ah so kalau kata price tu nak jatuh limit tu sendiri pergerakan movement in one day sendiri banyak. Ah so sebab itu margin kena naik kalau price lagi tinggi. santaes SL pun tak kena sebab price 44 saya dah kena ya betul cik asmundi itu antara reasonnya sebab tu kalau pakai aes kena besarkan range stop loss tu memang akan jadi macam tu dan kalau boleh untuk keadaan market volatility yang ni siapa yang trade pakai stop loss aes letak range yang besar CQG tak apalah ada dah 140 range dan kalau kata siapa nak pakai yang market order punya stop loss untuk AES pun lagi bagus. Uh, jangan tinggal kalau boleh. Uh, kalau boleh tengoklah sekali-sekala juga. Ada orang dah lah tak pakai stop loss. Dia tinggal je position dia. Pergi buat kerja lain. Pergi meeting dan sebagainya. Sebab so, market gerak banyak. Dia bukan just main-main macam dulu 20-30 point macam itu je. Ada 8000 pun, tiba-tiba tengok margin kejap lagi tinggal 1000 tinggal 2000 Kalau tak jaga, kalau tak ada stock loss Sebab, few days ago lah, hari apa saya tak ingat lah Rabu ke Kamis, rasanya hari Rabu Dia jatuh 750 point, sekejap je, dalam masa 1-2 jam You uh, say lah 1-2 jam tu anda driving ataupun meeting 750 poin bersamaan dengan berapa? Kalau kali 25, 18,000. ribu. Ada orang yang over loss pada masa tu 13,000. ribu. Ha, macam mana? Kalau lah let's say tak dapat bayar ha, dah jadi satu hal pula nanti nak of course loss tu akan kena interest lagi. Ha, Sebab so, tu jagalah, pakailah. So, uh, dan kalau boleh trade lah dengan margin yang selamat uh, janganlah ngam-ngam Malaysia lah kata kalau RM9,000 pun be in ngam-ngam 9,000, jangan buat macam tu at least kalau kita dah tahu margin 9,000 lebihkan sikit buffer dia uh, memang saya tahu berat sebab harga uh, apa nama uh, sebab modal dia jadi besar tapi kalau nak ikutkan dengan price movement harga sekarang ni Siapa yang modal besar tu lah yang sedap buat duit. Sebab iyalah macam mana nak dapat market macam ni. Ha, cuma kena jaga lah. Risk still kena jaga. Sebab kita tak tahu market lah pergi mana. Kita tak tahu. Kita bukan Tuhan. Kita predict macam mana sekalipun. Technical power sekalipun. Masih kita boleh salah. Analisis kita. So. Umpamanya macam. Umpamanya macam. Uh, kalau kita nak bawa kereta yang tak ada brake, kita pun tak berani nak bawa. Sebab bahaya untuk keselamatan kita. Ha, ini kalau kita ada brake, kita pun tahu risk kat mana dan sebagainya. Ada orang TP dia letak. SL dia tak letak. TP sebenarnya tak payah letak pun tak apa. SL yang penting kena letak. Sebab kita nak unlimited kan profit kita. So kalau kata tiba-tiba dia pergi 300 point, baguslah TP banyak. Tapi kadang-kadang kita letak TP untuk limitkan ambil 20 point. Tapi stop loss tak letak. Unlimited punya risk. Pelik cara pemikiran macam ni tapi masih ramai yang buat. Saya tak faham. Tapi saya tak boleh buat apa-apa. Sebab so, bukan duit saya. kita boleh advise je. Tapi ada certain orang rasa macam tu juga cara yang dia rasa okay nak trade. Tak boleh buat apa. Uh, okay tuan, nanti saya bagi link nanti dekat grup. Kalau dah siap upload dekat YouTube, Cik Rosli. Uh, ya ni Apa ya ke pasal apa? Uh, Di ni tanya Ya ke Ya ke Pasal apa tu FCVO boleh ke Kita tahu Berapa Sentis Dari Oh tak boleh Kita tahu Kalau Ada data pun Yang tu je lah Local uh, Local pulak uh, Apa nama Apa nama Apa dia panggil eh? This word uh, Open Kalau oh, tak ingat lah Uh, ada term ada satu term yang mana dia buka position tapi tak tutup lagi. Ah uh, itu yang, yang tu yang tu ada. Yang mana daripada company ke daripada local retailer ke apa tak tahu. Sorry banyak tanya pasal SLDAS mobile. Uh, mana betul antara Stolos market order dengan Stolos ada tinggi betul. Eh of course Stolos market order. So asok lo market order tu 40 tick, limit 5 tick tu bahaya sebenarnya. Ah, uh, so better pakai yang 40 tick tu, yang market, SL market order tu. Ah uh, tak ada. Recently tak ada. Tak ada tak ada suspend sebab limit up limit down. Ah uh, tak sampai. Tak sampai lagi. Sebab range limit tu besar, lagi besar. Uh, hari ni with Gandum Limit up uh, Certain contract Month dia uh, So ya yeah, Ada Limit up Ada apa saya tak ingat uh, Dalam minggu ni uh, Previously Tahun lepas Dalam Third quarter Kalau tak silap saya Ada CPO ada limit up Limit up ke limit down masa tu saya tak ingat. Rasanya limit up. Uh, sama juga dengan Soya pun ada macam tu. Uh, dia, bila dia limit ni, dia freeze sekejap. Lepas tu dia akan open lagi 5% untuk movement. Uh, dia ada 10% dengan 15%. Tapi tengok kira yang 10% tu dulu pun dah cukup dah. Cukup ngeri. Katakanlah CPO sekarang dekat uh, 6,500 kan. 6,500 kalau kita kali 10% dah 150. Uh. Uh, uh, dia punya SL tak kena. Oh, okey. Sebab lompat, -lompat tu. Ya. Yeah. Ya, yeah, dia, dia takkan kena kalau siapa pakai GTS dengan range yang kecil. Sebab bila dia lompat, lompat tu pula katakanlah 5 point. Range dia katakanlah kurang daripada 5 tick. Tak kena. Dia terus langkau. Ke. Ha, tapi lepas dia langkau tu Stock loss tu dia akan jadi limit order tau Kalau price tu pantul balik sikit Dia boleh kena lah. ha, Tu kira nasib baik lah. Tapi kalau dia terus jalan Wassalam ha. Tapi CQG ha, Kurang lah kalau tak kena tu Dia kena tapi kena jarak ah. Dia akan kena beza harga tu biasa lah. Cuma uh, Apa nama uh, Gap gap tak boleh buat apa lah. Sebab sekarang gap sekarang, itu hari Isnin. Kalau tak silap pagi 250 point. Lepas tu petang ke ataupun esoknya 150 point gap. Bukan main 20-30 point lah gap. Main 100-100 point. So itu yang saya kadang-kadang weekend saya pesan. Kalau dalam channel saya tu kan. Saya pesan kalau boleh weekend lagi lah jangan OV. Sebab weekend ni dia ada Sabtu dengan Ahad. Satu dengan Ahad ni apa-apa boleh berlaku. Tiba-tiba jadi perang dunia ketiga ke apa, apa kan. Market akan lagi teruk dia punya gap. Kita tak boleh expect, tak tahu lah. dia boleh pergi gap up, dia boleh pergi gap down. Sebab human behavior punya thinking ni lain. Dia tak semestinya apa nama ikut news flow tu kalau positif dia akan naik tak semestinya sebab so, kadang-kadang thinking dia orang berubah sentimen jadi lain dia boleh jadi negatif itu yang risiko gap ni kena jaga-jaga lah -jaga. rakaman nanti saya akan bagi dekat dalam grup yang uh, apa nama UTC tu uh, kalau kalau tak dapat nanti esok boleh tengok dekat channel YouTube saya yang video terbaru akan ada yang malam ni ya. dah boleh jumpa dah kadang biasanya saya saya upload tugas ah uh, trade spread lagi better kena market every time pun pelanggan tuan hari uh, tu get 300 point lebih ah uh, 300 point pun ada uh, spread bukan tak boleh uh, tapi spread ni ilmu dia sebenarnya nak trade spread ni kena lagi banyak ah uh, sebab kalau kita salah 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 pilih kontrak salah cara ataupun tak biasa dia akan cari lagi Messi kita punya kita punya. Saya ada satu klien yang bila market laju je spread dia jadi hair wire dia ada banyak-banyak pair lah pair bulan-bulan lain sebab dia pun pening tak tahu nak tutup macam mana dah. dia just minta saya tutup semua je. Ah So spread yang paling selamat adalah bulan semasa dengan next month. -nya. Contoh kalau sekarang bulan Mei, kita pakai Mei dengan Jun. Ha, itu bulan dekat yang ada volume yang banyak dan dia punya volatility pun tak kuat. Tapi kalau kita jam lagi pergi Mei, pergi pergi Julai, ha, volatility dia akan meningkat. Kita pergi pula Mei, pergi Ogos, lagi tinggi dia punya volatility. Ataupun kita pergi pula Ogos dengan September, volume tak ada. Kurang. Bila tak ada kurang, bid dengan as jauh-jauh. Kejapkan kita punya account. Naik positif banyak. Kejapkan kurang banyak. Ya, Nak-nak kalau belah malam lagi lah kacau. <laughs> Sekejap lagi nak dash asyik kacau. Padahal sebab because of the volatility. Volume tu sendiri tak ada. Saya ada eh. Saya ni yang trade. Disember dengan Januari 2023. Disember 22 dengan 2000. Disem dengan Januari 2023 punya spread contract. Mana ada volume. Kurang. Jadi uh, nak tutup pun sebenarnya lagi masalah. Dan spread sebenarnya kalau nak isi stop loss lagi bahaya. Sebab dia punya jam tu lagi banyak. Uh, so spread ni sebenarnya orang yang pakai spread ni sebenarnya dia tak pakai stop loss sangat. Sebab dia satu buy satu sell. Uh, tapi dia kena jaga. Ada cara jaga dia. Betul-betul spread kalau nak kita kena kena kena, kena banyak belajar pasal spread. Saya sendiri pun tak mahir sangat pasal spread ni. Tapi pernah try lah trade spread. Okey dah 12 suku saya rasa cukup lah untuk setakat malam ni kalau ada soalan lagi ataupun rasa macam kurang faham apa benda ni perlukan praktikal kalau kata kita dengar saja tak pernah cuba dia susah nak faham sikit tapi once kita dah cuba kita tengok balik kita insyaallah faham boleh cuba boleh tengok video. Lepas tu ada apa-apa soalan lain yang uh, berbangkit, nanti boleh tanya personal saya ataupun uh, PM ataupun boleh tanya dalam grup juga. Ah, tapi dalam grup biasanya saya tak tengok sangat. Saya banyak grup. Lepas tu nanti nanti terlepas. Takut terlepas pandangan. Uh, so boleh PM kat Telegram lah. Nanti ada ruang masa saya reply lah. So terima kasih kepada semua yang hadir pada malam ni Yang dapat bersabar selama 3 jam 3 jam 3 jam lah juga Okay so kita Berjumpa di uh, Lain waktu InsyaAllah kalau ada peluang Ada apa-apa masalah Roja-roja, whatsapp-whatsapp Calling-calling InsyaAllah kita cuba Kita cuba settlekan kita cuba jawab, kita cuba memberikan servis yang terbaik. Insyaallah. Ah, uh, okay. Assalamualaikum semua. Uh, so selamat berehat, selamat berhujung minggu, selamat bertrading, selamat menjadi trader yang berjaya. Stop loss jangan lupa. Itu yang paling penting sebenarnya. Uh, sebab to be honest saya tak pernah jumpa lagi trader yang tak sukses yang trader yang sukses tanpa stop loss Ha, mesti trading success tu ada stop loss. Bank trade pun pakai stop loss. So, siapalah kita yang akan bilis kadang-kadang tak nak pakai stop loss. Okay, terima kasih semua. Assalamualaikum. Sama-sama semua, welcome, welcome.